dari penjuru utara Perlis hingga penghujung benua Asia di Tanjung Piai, membawa nun jauh di Sabah, negeri di bawah bayu, dan di Sarawak Bumi Kenyalang, diucapkan salam sejahtera, salam negaraku dan salam satu Malaysia. Tuan Yang di-Pertua, pastinya pada tahun lalu, kita maklum tentang ramai yang telah meneka-neka bahawa bajet 2017 itu adalah bajet pilihan raya. Memanglah tidak dinafikan kerana sekian banyak inisiatif dan sekian banyak peruntukan telah diumumkan demi keperluan rakyat serta kepentingan negara. Namun, nampaknya ramalan itu setakat tahun lepas menjadi hampa dan tidak benar belaka. Lalunya, Tuan Yang di-Pertua, kalau minggu lalu kawan-kawan daripada masyarakat India baru saja menyambut perayaan cahaya di Diwali, kita ucapkan sekali lagi bersama-sama Diwali Valtukal. Maka pada Jumaat penghulu segala hari ini, seperti para cerdik pandai juga menyatakan, boleh disambut sebagai hari lebaran yang riang dan ceria. Jadinya, saya mengajak seluruh rakyat Malaysia bersama-sama untuk merayakan imbuhan-imbuhan, buah-buah tangan dan pemberian-pemberian yang akan dibentang-bentang dan dihidang-hidang sepanjang persembahan bajet ini. Dengan satu syarat. Syaratnya apa? Syaratnya, saya nak khabar pada semua, bab kata orang tempat saya di Pekan, maaf cakaplah, kalau boleh, molek mendengar, bukannya berdengkur, dari mula sampailah ke penghujung ucapan. Maksud saya, berdiri saya pada petang Jumaat yang mulia, bertarikh 27 Oktober ini, bersamaan dengan 7 hari bulan Safar 1439 Hijriah, adalah tidak lain dan tidak bukan untuk membawa khabar-khabar yang lebih riang dan gembira, yang bakal menguntum serta menyimpul senyum-senyuman di wajah semua. Yang terpaling mustahak adalah untuk dinikmati oleh seluruh rakyat Malaysia tercinta. Tidak kira apa jua kaum, apa jua bangsa, apa jua latar keturunan. Tuan Yang di-Pertua, ternyata yang ditunggu-tunggu, buahnya pun baru saja masak dan baru saja meranum. Hatta kalau tidak dipetik pun, pada petang yang berbahagia ini, ia akan tetap gugur dan akan tetap luruh satu persatu sebagai sebahagian rezeki yang dilimpahi rendang dan merimbunnya pepohon Malaysia. Jadinya, marilah kita sama-sama menghayati dan meneliti dahulu apa yang akan saya bagi pihak kerajaan ingin sajikan. Jika tidak, bagi mereka yang terburu-buru sebagai memetik kata ulama dan cerdik pandai, sesungguhnya tergolonglah dalam kumpulan orang-orang yang merugi. Tuan Yang di-Pertua, sayang seribu kali sayang dalam pada kita ingin membina peradaban santun susila di antara satu sama lain, sampai hati dan tergamak
sungguh orang itu. Orang itu memaki, mencerca etnik bangsa dari keturunan Bugis. Tapi tak mengapalah. Apa yang penting, kita wajar terus berjiwa besar. Bak kata seloka dalam logat utara, orang Kedah semua baik-baik dan ramah-ramah, cuma seorang dua saja yang mudah lupa diri. Kerajaan BN ini ikhlas. Kerajaan untuk kerja, untuk negara dan ummah. Ini dia bajet yang kita semua duk nanti-nanti. Tuan dan Pertua, serta rakyat Malaysia sekalian. Pertama-tamanya, kita wajib merafakkan rasa syukur setinggi-tingginya kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana ekonomi negara terus berkembang dengan positif. Pada separuh tahun pertama 2017, ia mencatatkan satu pertumbuhan yang sungguh memberangsangkan pada kadar 57%. Makanya, janganlah mudah termakan dengan tipu daya serta dakyah yang tidak henti-henti, terutamanya di media sosial oleh pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab, bahawa kononnya Bank Dunia telah mengeluarkan laporan-laporan negatif terhadap ekonomi negara kita. Hakikatnya perkara itu adalah tidak benar sama sekali. Kerana realitinya, baru saja 3 minggu lepas pihak Bank Dunia telah membuat semakan yang lazim merangkumi Asia Pasifik, Asia Timur dan Pasifik. Hasil daripada semakan itu, sekali lagi yang terpaling mustahak, badan kewangan antarabangsa tertinggi dunia itu telah menzahirkan keyakinan terhadap prestasi ekonomi kita dengan memberi pujian-pujian kepada dasar-dasar negara seraya menaikkan unjuran KDNK Malaysia daripada 4.9% kepada 5.2% bagi tahun 2017. Ada bersama kita hadirin sekalian yang berhormat pada petang ini beberapa wakil daripada Bank Negara Malaysia dan World Bank. Selanjutnya, kerajaan pula mengunjurkan ekonomi Malaysia bakal mencapai kadar pertumbuhan tahunan antara 5.2 hingga 5.7% pada tahun 2017. Yakni lebih tinggi daripada unjuran pada bulan Mac lalu, iaitu 4.3% hingga 4.8%. Tuan dan Pertua, sesungguhnya lagi selama 60 tahun negara ini mencapai kemerdekaan. Pada bajet yang ke-59 dan kali ke-9 saya bentangkan bagi pihak kerajaan ini, dengan penuh rasa syukur serta tawaduk, ingin dinyatakan bahawa sepanjang tempoh 8 tahun yang lalu, di sebalik pelbagai kerencaman dan cabaran ekonomi, Malaysia telah mampu membuktikan dua aspek yang amat penting dapatlah disimpulkan sebagai, pertamanya, kita telah mencapai prestasi hubungan dagangan dan diplomasi pada tahap paling baik dan paling matang dalam lingkungan masa serentak dengan kuasa-kuasa besar ekonomi dunia seperti China, India, Arab Saudi dan Amerika Syarikat. Sesungguhnya,
Tidak pernah seumpamanya seperti ini dalam sejarah sehinggakan actual private investment untuk tahun 2016 sahaja melebihi 211 bilion ringgit dibandingkan pada tahun 2009. Jumlah pelaburan swasta sebenar hanyalah 81 bilion ringgit. Oleh sebab itu, seandainya saya dan rakan-rakan anggota kabinet mengadakan lawatan resmi ke luar negara, janganlah sewenang-wenangnya sesiapa pun menuduh bahawa kita hendak menggadaikan kedaulatan tanah air. Ha, baru-baru ini saya dah mendapat khabar berita. Katanya Yang Amat Berhormat Menteri Besar Selangor merangkap ahli parlimen Gombak sendiri telah pun berkunjung ke tanah besar China. Itu pun kira macam mana? Nak jual negeri juga. Tuan Yang Di-Pertua. Keduanya, Tuan Yang Di-Pertua. Sejak tahun 2009, meskipun berdepan dengan pelbagai cabaran yang kebanyakannya di luar kawalan kita, seperti harga minyak dunia yang jatuh merudum, faktor geopolitik antarabangsa yang bergolak dan masih tidak menentu, akan tetapi alhamdulillah kita terus kekal mampu menguruskan kewangan negara dengan mengamalkan tadbir urus yang cekap serta disiplin fiskal yang begitu berhemah. Menoleh ke tahun 2009, defisit fiskal kita berada pada kadar 6.7% daripada KDNK. Dengan perancangan dan perencanaan serta inisiatif yang teratur lagi sistematik, syukur pada Allah, defisit fiskal negara dianggar terus berkurang kepada 3% pada tahun 2017 dan kita yakin pada tahun 2018 akan menurun lagi kepada 2.8%. Impaknya sungguh jelas. Baru-baru ini, tiga agensi penarafan kredit antarabangsa yang berwibawa telah mengekalkan kredit Malaysia pada penarafan A- dengan prospek yang stabil. Bayangkan, seandainya kerajaan ini tidak mengambil langkah-langkah bijak lagi proaktif untuk menguruskan perbelanjaan negara, terutamanya ketika harga minyak dunia jatuh mendadak, paras defisit fiskal dan hutang akan meningkat sekaligus menjejaskan penarafan kredit negara. Kemungkinan besar kita akan terjerumus ke kancah kegawatan ekonomi. Sekiranya itu berlaku, ia boleh mengakibatkan kenaikan kos pinjaman peribadi dan komersial. Keyakinan pelabur pun terjejas serta mengundang ketidakstabilan pasaran kewangan. Tuan Yang Di-Pertua, makanya bagai disyair orang dulu-dulu, kalau buruk yang kita minta, maka buruklah jadinya. Kerana itu, kalau elok kita usaha dan minta, maka moleklah hasilnya. Justru walau sekali apapun cabaran, halangan dan pencoroba yang datang
kita perlu terus mengekalkan momentum dan kepesatan ekonomi negara. Kerana itulah pegangan pentadbiran kerajaan ini sejak saya ambil alih tampuk kepimpinan telah diperkenalkan program transformasi negara yang inklusif di bawah lembayung dasar transformasi nasional atau DTN yang amat menitikberatkan tentang aspek kualiti, sistem penyampaian perkhidmatan yang berkesan khususnya dalam merancakkan pertumbuhan ekonomi. Di bawah DTN ini juga terkandung antara lain model ekonomi baru yang selaras dengan Rancangan Malaysia ke-10-11. Tuan dan Tua, maka tidak salah lagi. Sejak 2009 ketika mana melihatkan keadaan sosioekonomi negara ketika itu, saya selaku Perdana Menteri telah membuat keputusan yang amat sukar dengan meletakkan inisiatif ekonomi sebagai fokus utama pada kerajaan sehinggakan agenda dan program transformasi lain disusun atur menurut keutamaan dan dikemudiankan dahulu, termasuklah program transformasi politik. Justru mana mungkin orang mempertikai bahawa kita tidak mempunyai polisi ekonomi yang kukuh. Ternyata kesemua usaha yang telah diambil oleh kerajaan sepanjang 8 tahun yang lalu telah membuahkan hasil-hasil, antaranya sasaran 3.3 juta peluang pekerjaan baru menjelang tahun 2020 setakat ini sudah pun mencapai angka 69% dengan 2.26 juta pekerjaan diwujudkan. Kedua, pada bulan Ogos ini sahaja, ekspor negara buat pertama kalinya telah mencapai antara paras tertinggi dengan nilaian melebihi 80 bilion ringgit dan merekodkan double digit growth. Reserve antarabangsa terkini pula telah mencatat 101.4 bilion dolar Amerika atau 428.7 bilion ringgit yang mampu menampung 7.5 bulan import tertangguh. Sedangkan pada tahun 1997 ketika berlakunya kegawatan ekonomi Asia, rezerv negara hanya 21.7 bilion dolar Amerika atau bersamaan 59.1 bilion ringgit. Nah, kalau rezerv serendah 21.7 bilion dolar Amerika pun tidak bankrupt, itu pun kita belum tolak 31 bilion ringgit yang entah ke mana, apatah lagi rezerv sekarang setinggi 101.4 bilion dolar Amerika. Senyap membangkang. Tuan dan Pertua, bukan setakat itu saja. Melalui laporan penyiasatan pendapatan isi rumah dan kepulan asas 2016, menyaksikan kita telah meraih sekian banyak pencapaian. Antaranya, pendapatan per kapita rakyat daripada RM27,819 pada tahun 2010 kini telah meningkat kepada RM47,713 dan dijangka mencapai RM42,777 menjelang tahun 2018. Kedua, pendapatan median bulanan pula telah meningkat daripada RM4,585 pada tahun 2014 kepada RM5,288 pada tahun 2016. Bagi pendapatan isi rumah B40 pula, daripada tempoh 2014 hingga 2016
telah meningkat daripada RM2,629 kepada RM3,000 sebulan. Dan keempat, agihan pendapatan dalam kalangan isi rumah Malaysia terus bertambah baik dengan penurunan pekali Gini atau Gini coefficient daripada 0.441 pada tahun 2009 kepada 0.399 pada tahun 2016, yakni the lowest in the history of Malaysia. Ini bermakna jurang pendapatan semakin dirapatkan dan kita menuju masyarakat yang pengagihannya lebih saksama. Tuan Yang Dipertua, demi kepentingan dan kesejahteraan rakyat, maka bajet 2018 akan memperuntukkan sejumlah RM280.25 bilion menyaksikan pertambahan peruntukan berbanding RM260.8 bilion peruntukan bajet 2017 yang dibentangkan. Daripada jumlah tersebut, RM234.25 bilion adalah bagi perbelanjaan mengurus dan RM46 bilion lagi bagi perbelanjaan pembangunan. Ini tidak termasuk simpanan luar jangka RM2 bilion. Di bawah peruntukan mengurus, RM79.15 bilion adalah untuk emolument dan RM33.62 bilion untuk perkhidmatan dan bekalan. Manakala sebanyak RM119.82 bilion lagi adalah untuk pemberian dan kenaan bayaran tetap. Perbelanjaan lain pula diperuntukkan RM1.08 bilion dan RM577 juta untuk pembelian aset. Di bawah peruntukan, pembangunan sektor ekonomi menerima agihan tertinggi sebanyak RM26.34 bilion. Sektor sosial menerima sebanyak RM11.72 bilion. Manakala sektor keselamatan diperuntukkan RM5.22 bilion dan sektor pentadbiran am sebanyak RM2.72 bilion. Bagi tahun 2018, dengan izin Allah, kita menjangkakan kutipan hasil kerajaan mencecah RM239.86 bilion. Apa yang penting, kerajaan tetap komited untuk melaksanakan langkah konsolidasi fiskal dan memastikan kedudukan kewangan kerajaan terus kokoh serta paras hutang kekal rendah bagi tempoh jangka sederhana dan panjang. Tuan Yang Dipertua, pastinya semua dapat mengagak bajet yang digubal ini adalah yang paling penting kerana ia merupakan satu rumusan kepada prakarsa-prakarsa yang telah memacu ekonomi negara semenjak saya menjadi Perdana Menteri sebelumnya tahun 2009. Ia sebetulnya juga menjadi antara report card utama kepada rakyat dan kerajaan sepanjang dua penggal tempoh pentadbiran kerajaan ini. Bahkan ia disusun sebagai satu dokumen pelonjak kepada pembikinan sebuah negara bangsa Malaysia untuk tempoh 30 tahun mendatang yang akan mencorakkan semula di atas kanvas yang lebih baru berasaskan kerangka maqasid syariah. Dalam memperkatakan hal ini, sesungguhnya secara sedar atau tidak, sejak meraih kemerdekaan, kita begitu bertuah kerana bapa-bapa pendahulu telah menyulam manik-manik azimat maqasid syariah yang mementingkan pemeliharaan lima aspek, iaitu agama, nyawa, akal, keturunan dan harta di dalam setiap dasar dan perancangan kerajaan. Kerangka maqasid syariah ini dengan jelas difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala
dalam surah Al-Mumtahanah ayat ke-12 yang mafhumnya menyebut tentang kepentingan menjaga kemaslahatan ad-daruriyat, yakni keperluan asas yang paling utama, sesuatu yang tidak boleh tidak tanpanya untuk kita atau rakyat meneruskan hidup. Manakala menerusi pengertian surah Al-Hajj dan hadis, antaranya riwayat Ahmad, hajiat pula berkaitan perkara yang diperlukan oleh manusia bagi memberi kemudahan kepada mereka supaya tidak berlaku kesempitan yang membawa kepada kesulitan dan kesukaran hidup. Serta ketiganya, keperluan kepada tahsiniat hanyalah sekadar menjadi penghias, pencantik dan bersifat pengindah semata-mata untuk kesempurnaan hidup. Makanya semenjak 6 dekad lalu, segala usaha pentadbiran Kerajaan Barisan Nasional secara lumrahnya yang diilhamkan oleh Tuhan Yang Maha Mengetahui kepada pemimpin-pemimpin negara agar sentiasa terpandu dengan kerangka maqasid syariah ini dan dari masa hingga masa. Diperkuatkan lagi dengan falsafah-falsafah seperti perlembagaan persekutuan, ideologi kebangsaan rukun negara, prinsip wasatiyah atau moderation, falsafah satu Malaysia, rakyat didahulukan, pencapaian diutamakan dan terkini aspirasi TN50 sebagai kesinambungan gagasan-gagasan pucuk kepimpinan kerajaan zaman berzaman yang sekaligus menolak fahaman ekstremisme, tidak berfikiran terlalu liberal, apatah lagi mengamalkan sistem ala Taliban State. Jadinya, dari masa ke semasa, kepimpinan yang silih berganti ini telah menyusun segala dasar dan strategi negara berlandaskan roh serta semangat kerangka dan pedoman maqasid syariah. Tuan Yang Dipertua, memang benar sekalipun kerangka maqasid ini tidak tertulis atau termaktub secara resmi dalam mana-mana dokumen kerajaan, akan tetapi secara berhemah amalan dan praktisnya terzahir menerusi sekian-sekian falsafah dan sekian-sekian dasar negara yang sambung, bersambung-sambung dan bertali-temali. Sebenarnya lagi manhaj maqasid syariah yang dipegang oleh kerajaan mensasarkan kepada kepentingan umum yang mendatangi kebaikan kepada rakyat terbanyak dengan mengambil kira tahap kemampuan kerajaan mengikut keutamaan iaitu daruriyat, hajiat dan tahsiniat seperti yang saya sebutkan tadi. Jadinya terbuktilah pentadbiran Kerajaan Barisan Nasional yang sudah menempa satu tempoh panjang yang syarat menggendong-gendong bersamanya begitu banyak selok-belok pengalaman maupun pengetahuan sepanjang 60 tahun telah menjadi asas kepada evolusi pembangunan serta pembikinan jati diri sebuah negara bangsa yang boleh diperbanggakan. Makanya, berbekalkan semua prinsip dan garis-garis besar haluan bernegara itu, pada petang yang berbahagia ini, dengan kehendak dan kurnia Allah Yang Maha Kaya, saya membikiskan satu lagi dokumen besar demi kesejahteraan rakyat dan kemakmuran negara, yakni Bajet 2016. Tuan Yang Dipertua, Bajet 2018 digubal selaras dengan aspirasi rancangan Malaysia ke-11. Dan ini merupakan bajet yang ketiga di bawahnya. Lalu untuk memastikan kemakmuran dan kekayaan negara dapat dinikmati secara saksama dan inklusif melalui pertumbuhan ekonomi domestik,
domestik yang kokoh serta berdaya saing. Dengan izin Allah, terhasillah bajet ini dengan bertemakan memakmurkan ekonomi yang inklusif, mengimbang keunggulan duniawi dan ukhrawi demi mensejahtera kehidupan rakyat menuju aspirasi TN50. Berasaskan kepada 8 petunjang, Tuan Yang Dipertua. Petunjang pertama, bajet 2018 adalah merancak pelaburan perdagangan dan industri. Jumlah pelaburan dalam negara dijangka meningkat 6.7% atau menyumbang 25.5% kepada KDNK pada tahun 2018. Dalam hal ini, kerajaan akan terus menekankan pelaburan berimpak tinggi seperti petroleum, logistik, rail, otomasi dan robotik serta industri berasaskan ekspor. Sumbangan pelaburan swasta terus mengatasi pelaburan awam dengan nisbah 70-30. Pelaburan swasta dijangka mencecah RM260 bilion pada tahun 2018. Manakala pelaburan sektor awam dijangka mencecah RM109 bilion berbanding dengan hanya RM75 bilion pada tahun 2009. Ini sejajar matlamat ETP untuk menjadikan sektor swasta sebagai engine of growth. Ini termasuk RM1 bilion pada 5 koridor utama. Kerajaan akan membangunkan wilayah Selatan Perak merangkumi pembangunan Proton City, Edu City dan U City, Tanjung Malim serta zon bebas cukai Bukit Kayu Hitam. Pembinaan pelabuhan dan kawasan perindustrian Tok Bali, Kelantan serta jalan akses ke Empangan Balih, Sarawak. Serentak itu bagi terus meletakkan Malaysia sebagai lokasi pelaburan langsung cukai bagi prinsipal hub akan dilanjutkan hingga 31 Disember 2020. Bagi Maida pula, kita akan memperuntukkan RM200 juta untuk dana strategik impak tinggi. Malaysia komited untuk perkongsian maklumat ekonomi yang diperkenalkan oleh OECD. Ini termasuklah menerusi pelaksanaan pelan tindakan base erosion and profit shifting serta pertukaran maklumat secara automatik mulai September 2018. Tuan Yang Dipertua, pembangunan Malaysia akan dilaksanakan melalui penglibatan inklusif PKS. Buat masa ini di Malaysia, kita ada antaranya perusahaan seperti Jeruk Pak Ali, Sydney Cake House, Telekong Siti Khadijah dan Sate Haji Samuri yang telah bertapak kokoh dengan jenama sendiri, malah ada yang telah menembusi pasaran antarabangsa. Wakil-wakil PKS yang kita banggakan turut memeriahkan pembentangan bajet ini. Kita ucapkan selamat datang kepada mereka ke Dewan Parlimen. Sehubungan itu, Tuan Yang Dipertua, bajet ini mensasarkan supaya syarikat-syarikat PKS akan menyumbang 41% kepada KDNK menjelang tahun 2020 melalui langkah berikut. Pertama, RM7 bilion di bawah skim jaminan pembiayaan perniagaan atau SJPP, iaitu RM5 bilion untuk modal kerja dan RM2 bilion pinjaman dengan 70% jaminan kerajaan untuk sektor perkhidmatan termasuk Industrial Revolution 4.0. Kedua, dalam komitmen kerajaan untuk mengotomasikan proses pengeluaran dan mengurangkan pengajian pekerja asing, satu jumlah besar diberi buat julung kali sebanyak RM1 bilion dengan pinjaman 70% jaminan kerajaan di bawah SJPP.
Ketiga, saiz dana skim pembiayaan PKS patuh syariah ditambah RM1 bilion menjadikan saiz dana RM2.5 bilion. Kemudahan ini diberi subsidi 2% ke atas kadar keuntungan. Keempat, sejumlah RM200 juta bagi program latihan geran dan pinjaman mudah PKS di bawah SME Corp. Kelima, hampir RM82 juta bagi pembangunan industri dan produk halal di pelbagai agensi. Bukan itu saja, kerajaan tidak melupakan usahawan-usahawan mikro seperti peniaga coconut shake di Klebang, Melaka yang popular itu. Seiring ini juga sukacita. Saya memperuntukkan bajet paling tinggi pernah diberi kepada tekun, iaitu RM0.5 bilion. Tuan Yang di-Pertua, selanjutnya, bagi menghargai sahabat Amanah Ikhtiar Malaysia atau AIM yang majoritinya wanita, yang merupakan pembayar paling baik hutang, bagi mereka terus berusaha gigih mengubah nasib, memajukan diri serta keluarga masing-masing, maka bajet ini apalah salahnya kita tambahkan lagi dana Amanah Ikhtiar Malaysia sebanyak RM200 juta. Ini menjadikan jumlah pembiayaan keseluruhan AIM mencecah RM2.7 bilion, memberi manfaat hampir 400,000 peminjam. Lagipun telah tercipta pelbagai kisah kejayaan di kalangan peminjam. Tuan Yang di-Pertua, menyentuh hal ini, kita sesungguhnya berasa simpati dan berbau kagum dengan ketabahan seorang insan bernama Wan Azizah, atau lebih dikenali dengan nama Kak Wan, yang menempuh liku-liku hidup beliau yang begitu mencabar. Namun berkat kesabaran Kak Wan, terus cekal berjuang. Nampaknya Kak Wan ada bersama-sama kita pada hari ini. Justu marilah kita memberi tepukan pada Kak Wan Azizah binti Wan Saleh yang berada di atas sana. Contoh sahabat Amanah Ikhtiar Malaysia yang telah berjaya. Cerita Kak Wan ni seronok ni. Dia telah berjaya menjadi jutawan di bidang ternakan dan pemrosesan ayam dengan modal permulaan hanya sebanyak RM500 saja daripada Amanah Ikhtiar Malaysia sejak tahun 1993. Tuan Yang di-Pertua, selanjutnya RM80 juta disediakan di bawah skim pembiayaan ekonomi desa melalui Bank Rakyat dan Bank SME bagi menyediakan kemudahan pembiayaan kepada usahawan bumi putera luar bandar. Ekspor negara pula akan terus dipergiat, terutama kepada sektor ekspor yang bernilai tinggi menerusi langkah berikut. Pertama, RM150 juta kepada Matrade, Maida dan SME Corp bagi melaksanakan promosi dan perluasan pasaran ekspor termasuk Market Development Grant. Kedua, RM1 bilion disediakan oleh Exim Bank bagi kemudahan kredit, pelindungan insurans dan RM200 juta untuk kemudahan kredit pembiayaan kepada pengeksport PKS.
Dan ketiga, 100 juta ringgit disediakan sebagai pinjaman dengan 70% jaminan kerajaan bagi mengotomasi pengeluaran perabot tempatan untuk tujuan ekspor. Tuan Yang Dipertua, para pesawah, para petani, para pekebun kecil, para nelayan dan para penternak serta mana-mana rakyat Malaysia yang terlibat dalam sektor pertanian. Sesungguhnya tuan-tuan dan puan-puanlah antara kelompok masyarakat yang sangat dekat di hati saya dan kerajaan. Justru buat pertama kalinya dalam sejarah bajet negara, saya dengan penuh prihatin mengumumkan peruntukan paling besar kepada kelompok pesawah, petani, peladang, nelayan, pekebun kecil, penternak dan penoreh getah sebanyak 6.5 bilion ringgit. Antaranya 2.3 bilion ringgit bagi bantuan dan insentif seperti baja dan input pengeluaran kepada pesawah, pekebun kecil, getah dan nelayan. Kedua, hampir 500 juta ringgit bagi menambah baik infrastruktur pengairan di kawasan pertanian dan menaik taraf jalan ladang. Ketiga, hampir 200 juta ringgit bagi program penanaman semula getah dan menyediakan kemudahan infrastruktur dengan meningkatkan pengeluaran latex berbanding dengan kaplam sekaligus meningkatkan pendapatan para pekebun kecil. Keempat, hampir 140 juta ringgit bagi program pembangunan dan penanaman semula kelapa sawit termasuk promosi ke luar negara. Kelima, dalam memperkasakan sektor pertanian, 200 juta ringgit disediakan bagi inisiatif sumber kekayaan baru khususnya untuk penanaman jagung bijian, kelapa, durian dan sektor culinary serta industri tenusu dengan menubuhkan lembaga tenusu dan ruminan. Tuan Yang Dipertua, contohnya di negara Hong Kong saya diberitahu harga Mao Sang King dikabarkan telah mencecah RM800 sebiji. Keenam, pertamanya skim khas untuk program peningkatan pengeluaran kelapa melalui pendekatan penanaman semula kelapa variasi baru dari jenis Karaka dan Matak akan diperkenalkan dengan peruntukan sebanyak 50 juta untuk memberi manfaat kepada 10,000 pekebun kecil. Pengurusan industri kelapa akan digabungkan di bawah satu lembaga baru bersama industri nenas dan buah-buahan. Ketujuh, selain penoreh getah dan nelayan yang sudah pun terima bantuan-bantuan pada bajet kali ini, Tuan Yang Dipertua, buat pertama kalinya saya mengumumkan bantuan sebanyak RM200 sebulan bagi tempoh 3 bulan sementara menunggu hasil tuaian padi dengan peruntukan RM150 juta kepada pesawah-pesawah padi. Tuan Yang Dipertua, ternyata kini sektor pelancongan merupakan antara penjana pendapatan utama kepada ekonomi negara. Buktinya, World Tourism Organization melaporkan bahawa pada tahun 2016, Malaysia adalah ke-12 yang paling ramai dikunjungi oleh pelancong dari seluruh dunia. Bab kata orang, dari Melaka ke negeri Pahang, tumpah berteduh di Bandar Pekan. Negara tersohor, pelancong pun datang. Itulah tandanya Malaysia aman.
Seterusnya, bagi tahun 2018, dijangka 28 juta pelancong melawat Malaysia. Sumbangan itu, pertama, sukacita diisytiharkan dalam bajet ini tahun 2020 sebagai Tahun Melawat Malaysia atau Visit Malaysia Year 2020, di mana Malaysia akan menjadi tuan rumah antaranya kepada APEC, WCIT dan CHOGM. Kedua, RM2 bilion diperuntukkan kepada tabung pelancongan PKS sebagai pinjaman kepada pengusaha pelancongan dengan memberi insentif subsidi kadar faedah 2%. Ketiga, menambah RM1 bilion pada tabung pembangunan infrastruktur pelancongan sebagai pinjaman mudah. Keempat, menyediakan RM500 juta ringgit bagi program pembangunan dan promosi pelancongan melalui kemudahan infrastruktur pelancongan homestay dan program eco pelancongan. Kelima, memperluas hub serantau e-visa bagi memudahkan permohonan visa di seluruh dunia, terutama kepada expatriate, pelajar asing dan program Malaysia My Second Home. Keenam, galakkan cukai bagi pelaburan hotel baru bertaraf 4 hingga 5 bintang dilanjutkan sehingga 31 Disember 2020. Dan ketujuh, galakkan pengecualian cukai pendapatan bagi syarikat pengendali pelancongan dilanjutkan sehingga tahun taksiran 2020. Tuan Yang di-Pertua, selain itu, industri pelancongan kesihatan turut diperkokoh menjadi sumber pendapatan negara, termasuk menyediakan end-to-end service kepada pelancong kesihatan ke Malaysia. Bagi hasrat ini, RM30 juta ringgit disediakan kepada Malaysian Healthcare Travel Council untuk melaksanakan, pertama, promosi Malaysia sebagai hub rawatan kesuburan termasuk IVF dan kardiologi Asia yang akan diperluaskan dengan kemudahan e-visa dan pakej perkhidmatan kesihatan bernilai tinggi. Kedua, memperkenalkan program flagship Medical Tourism Hospital yang menawarkan insentif khusus kepada hospital swasta bagi menarik pelancong kesihatan. Ketiga, galakkan allowance cukai pelaburan sebanyak 100% bagi pelancongan kesihatan dilanjutkan sehingga 31 Disember 2020. Keempat, potongan cukai dua kali ke atas perbelanjaan mendapatkan pensijilan kualiti daripada Badan Pensijilan Akreditasi Kualiti Perkhidmatan Kesihatan bagi perkhidmatan pergigian dan ambulatory dengan yang berdaftar dengan MHTC. Dan kelima, insentif khas pengecualian cukai dinaikkan daripada 50% ke 100% dari nilai peningkatan ekspor bagi perkhidmatan jagaan kesihatan swasta saja mulai tahun taksiran 2018 hingga 2020. Tuan Yang di-Pertua, dalam memastikan limpahan ekonomi lebih seimbang di antara bandar dan luar bandar, kerajaan akan memperkemas infrastruktur logistik dan pengangkutan melalui langkah berikut. Pertamanya, pembinaan projek East Coast Rail Link atau ECRL yang menghubungkan Pelabuhan Kelang ke Pengkalan Kubur, Kelantan, yang dapat membawa muatan kargo dan penumpang dalam tempoh 4 jam. Kerja-kerja pembinaan fiskal akan bermula pada Januari tahun hadapan. Selain itu, RM110 juta ringgit diperuntukkan untuk menyedia jalan alternatif ke Pelabuhan Kelang bagi melengkap dan melancarkan jaringan pengangkutan. Kedua, projek MRT2 jajaran Sungai Buloh Serdang Putrajaya dengan jarak 52 km meliputi 37 stesen dengan anggaran kos RM32 bilion. Selain itu, kerajaan akan mempercepatkan pembinaan MRT3 atau Circle Line
yang dijangka siap pada tahun 2025 lebih awal daripada 2027. Selanjutnya, bagi projek LRT3 yang bakal menghubungkan bandar utama ke Johan Setia Kelang dijangka siap pada bulan Februari 2021. Ketiga, projek High Speed Rail menghubungkan Kuala Lumpur Singapura sejauh 350 km dalam masa 90 minit dijangka memanfaatkan rakyat menjelang tahun 2026. Keempat, berita gembira buat rakyat Selangor dan Perak. Lebuh raya pesisiran pantai barat dari Pan Banting ke Taiping sedang dibina dengan kos RM5 bilion. Kelima, untuk projek Central Spine Road, RM230 juta diperuntukkan untuk tahun 2018 bagi meneruskan pembinaan antaranya pakej jajaran Raub ke Bentong dan jajaran Gua Musang Kelantan ke Kampung Relong Pahang. Keenam, bajet ini juga mengisytiharkan bahawa Pulau Pangkor Perak sebagai pulau bebas cukai. Walau bagaimanapun, ini tidak termasuk barang-barang seperti minuman keras, rokok dan kenderaan bermotor. Dan ketujuh, untuk merancakkan ekonomi di bahagian utara, Special Border Economic Zone di Bukit Kayu Hitam akan dibangunkan. Pembangunan ini turut merangkumi zon perindustrian bebas yang akan menjadi tarikan baru kepada pelabur dari dalam dan luar negara. Tuan Yang di-Pertua, di samping itu, kerajaan juga melihat secara holistik keperluan rakyat untuk menikmati sistem pengangkutan awam yang lebih cekap dan selamat dengan langkah berikut. Pertama, RM3 bilion disediakan kepada dana pembangunan pengangkutan dengan pembelian aset kapal, pembangunan industri teknologi aero akangsa dan rail. Seterusnya, RM1 bilion diperuntukkan kepada tabung pengangkutan awam bagi modal kerja dan pembelian aset seperti bas dan teksi. Kedua, RM95 juta bagi pembaikan dan pembinaan jeti serta pengerukan Kuala Sungai. Ketiga, berikutan kejadian-kejadian kemalangan bas penumpang, RM45 juta dibelanjakan untuk mewujudkan satu sistem kawalan biometrik untuk memantau pemanduan perkhidmatan bas ekspres. Dan keempat, RM55 juta sebagai subsidi pengangkutan perkhidmatan kereta api luar bandar dari Tumpat ke Gua Musang. Tuan Yang di-Pertua, saya membentangkan bajet ini untuk kesejahteraan rakyat tanpa mengira perbezaan fahaman politik dan kedudukan geografi demi kepentingan ekonomi negara secara keseluruhannya. Maka saya mengumumkan, pertama, kerajaan akan menaik taraf pangan terbang antarabangsa Pulau Pinang. Pasti yang membuat bagan sokong. Dan lapangan terbang antarabangsa Langkawi. Kedua, membina baru lapangan terbang Mukah dan pembesaran lapangan terbang Kota Baru dan Sandakan. Ketiga, sementara itu, satu kajian mengenai lapangan terbang baru di Pulau Tiaman sedang dijalankan. Keempat, untuk merancakkan pembangunan di Labuan, kerajaan akan membuat feasibility study dengan segera bagi membina jambatan menghubungkan Labuan dengan tanah besar di Sabah. Tuan Yang di-Pertua, sesungguhnya kita berbangga Malaysia dikenali sebagai peneraju sistem kewangan Islam dunia.
Justru bagi memperkukuhkan potensi Malaysia sebagai pusat kewangan yang lebih komprehensif, kerajaan akan meneruskan langkah berikut. Pertama, 1.5 bilion ringgit untuk pinjaman peniagaan yang dikendalikan oleh SJPP menggunakan harta intelek sebagai instrumen cagaran dengan memberi jaminan pembiayaan sehingga 80%, dan kedua, memberi pengecualian cukai duty stamp ke atas nota kontrak bagi transaksi jual beli exchange traded fund dan structured warrants bagi tempoh 3 tahun mulai Januari 2018 untuk merancakkan pasaran modal dan menyediakan akses pelaburan. Alternative trading system akan diperkenalkan tertakluk kepada pematuhan kesemua syarat dan piawaian regulatory yang ditetapkan. Ini membolehkan padanan tawaran jual beli yang lebih efisien dan ketara. Tuan dan Pertua, selanjutnya juga kerajaan ini turut mendengar rintihan dan keluhan banyak syarikat kecil seperti startup yang suka mendapat akses kepada modal bagi membawa mereka ke pasaran yang lebih luas. Untuk itu, bajet ini akan menggalakkan aktiviti venture capital dengan melaksanakan langkah seperti berikut. Pertama, 1 bilion ringgit disediakan oleh pelabur institusi utama untuk pelaburan venture capital dalam sektor keutamaan terpilih yang selaras dengan Suruhanjaya Security. Kedua, meluaskan pengecualian cukai pendapatan meliputi fee pengurusan dan fee prestasi yang diterima oleh syarikat pengurus venture capital mulai tahun taksiran 2018 hingga 2022. Ketiga, bagi memberi kemudahan pada syarikat venture capital untuk melabur di dalam syarikat teroka adalah dicadangkan had minima pelaburan dalam syarikat teroka dikurangkan daripada 70% kepada 50% mulai tahun taksiran 2018 hingga 2022. Keempat, syarikat atau individu yang melabur dalam syarikat venture capital diberi potongan cukai bersamaan amount pelaburan yang dibuat di dalam syarikat teroka terhad pada maksima 20 juta ringgit setahun. Dan kelima, galakkan pengecualian cukai pendapatan yang bersamaan jumlah pelaburan oleh angel investor dalam syarikat teroka dilanjutkan sehingga 31 Disember 2020. Seterusnya, kerajaan akan terus merancakkan pasaran sustainable and responsible investment dengan langkah berikut. Pertama, pengecualian cukai pendapatan ke atas penerima geran khas sukuk Green SRI berjumlah 6 juta ringgit. Dan kedua, pengecualian cukai pendapatan ke atas pendapatan fee pengurusan diperluaskan kepada pengurus dana SRI konvensional yang diluluskan mulai tahun taksiran 2018 hingga 2020. Tuan dan Pertua, kerajaan akan menggalakkan ekonomi cashless society melalui peningkatan keberkesanan penggajian pekerja asing. Mulai 2018, Bank Negara Malaysia akan memantau pembayaran gaji pada semua pekerja asing kecuali pembantu rumah dibuat melalui akaun bank tempatan. Tuan dan Pertua, petunjang kedua menuju aspirasi TN50. Pada pembentangan bajet 2017 lalu, saya memperkenalkan Transformasi Nasional 2050 atau TN50 bagi melakar sebuah negara bangsa yang unggul agar Malaysia terjulang dalam 20 negara terbaik di dunia. Dilaksanakan secara bottom up, saya sendiri telah turun padang sama-sama dengan rakan-rakan saya mengadakan siri-siri wacana dan dialog TN50 dengan pelbagai segmen masyarakat seperti belia, mahasiswa, penjawat awam.
pihak swasta bagi mendapatkan aspirasi, pandangan dan idea-idea. Setakat ini, lebih daripada 80,000 aspirasi telah diterima melibatkan 1.8 juta golongan dari seluruh negara. Tuan dan Pertua, menuju TN50 bagi mencapai kualiti kerja dan kehidupan keluarga yang seimbang, pihak berkuasa tempatan hendaklah mewajibkan semua bangunan pejabat yang baru supaya menyediakan kemudahan pusat jagaan kanak-kanak bermula di Kuala Lumpur. Selain itu, TN50 juga menekankan aspek pembelaan nasib semua golongan, termasuklah kebajikan orang kurang upaya atau OKU. Justru, potongan cukai tambahan bagi majikan mengaji OKU diperluaskan kepada majikan yang mengaji pekerja yang mengalami kemalangan atau penyakit kritikal yang disahkan oleh Perkeso bahawa mereka masih layak bekerja. Tuan Yang Dipertua, seterusnya, demi menjamin masa depan generasi TN50 yang lebih cerah, kerajaan bersama-sama PNB telah bersetuju supaya setiap anak Malaysia yang dilahirkan bermula 1 Januari 2018 hingga 2022 dihadiahkan dana tabungan permulaan sebanyak RM200 melalui unit amanah saham di PNB. Skim yang pertama kali diperkenalkan di negara ini akan dinamakan sebagai Amanah Dana Anak Malaysia 2050, atau sesudah ini akan dikenali sebagai ADAM 50. Tuan Yang Dipertua, menyentuh tentang pendidikan untuk generasi TN50 lagi, sebanyak RM250 juta ringgit disediakan untuk pertama, menubuhkan pusat sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik atau STEM bertujuan membentuk kaedah pembelajaran terkini bagi melatih guru pakar STEM menggunakan pakai fasiliti institusi pendidikan guru sedia ada dengan kerjasama Akademi Sains Malaysia. Kedua, mempertingkatkan modul komputer sains yang termasuk program coding dalam kurikulum sekolah rendah dan menengah yang kini telah pun wujud di tingkatan 1 dan tingkatan 3. Yang ketiga, memperuntukkan RM190 juta ringgit bagi menaik taraf 2,000 kelas menjadi bilik darjah pintar pembelajaran abad ke-21 bagi meningkatkan pembelajaran berasaskan pemikiran kreatif dan inovatif. Dan keempat, menuju TN50, kerajaan juga melihat peranan penggiat seni untuk mengangkat mutu budaya ke tahap lebih tinggi. Untuk itu, hampir RM20 juta ringgit disediakan kepada Cultural Economy Development Agency. Tuan Yang Dipertua, mutakhir ini kerajaan amat berbangga dengan pencapaian terbaik pendidikan tinggi negara kita. Pertama, menurut laporan QS University Ranking 2017-18, kelima-lima research universities di Malaysia telah meningkat naik tergolong kumpulan 300 universiti terbaik global, iaitu tersenarai antara 1% terbaik dunia. Kedua, malah ranking Universiti Malaya telah meningkat sebanyak 19 anak tangga ke kedudukan 114, menghampiri 100 universiti terbaik di dunia. Ketiga, mengikut ranking Universitas 21 yang menilai sistem pendidikan tinggi, Malaysia ditempatkan pada kedudukan ke-25 terbaik dunia. Kita telah mendaki sebanyak 11 anak tangga dalam tempoh 6 tahun. Dan keempat, dengan jumlah 134,000 pelajar asing di IPT tempatan,
kita menghampiri matlamat menjadi hub pendidikan tinggi serantau. Tuan Yang di-Pertua, sejak tahun 2009 hinggalah sekarang, peruntukan untuk beasiswa yang disediakan oleh kerajaan berjumlah RM44 bilion. Bagi tahun 2018, pertamanya RM2.2 bilion bagi pemberian beasiswa Jabatan Perkhidmatan Awam, Kementerian Pendidikan Tinggi dan Kementerian Kesihatan. Kedua, RM400 juta untuk grant penyelidikan dan pembangunan pada IPTA berbanding RM235 juta yang diperuntukkan dalam bajet lalu, termasuk satu peruntukan khas kepada Universiti Malaya untuk mencapai status top 100 universities in the world dalam masa terdekat. Ketiga, RM90 juta diperuntukkan bagi program My Brain untuk 10,600 orang melanjutkan pelajaran di peringkat sarjana dan kedoktoran. Dan keempat, setiap penuntut di IPT dan tingkatan 6 pula akan terus diberi bantuan baucer buku bernilai RM250 memberi manfaat kepada seramai 1.2 juta pelajar. Di kesempatan ini juga, saya mengucapkan sekalung tahniah kepada barisan kepimpinan baru Majlis Perwakilan Pelajar di semua universiti awam yang nampaknya majoriti besar dimenangi oleh pimpinan mahasiswa pro-aspirasi generasi pewaris TM50. Syabas saya ucapkan. Tuan Yang di-Pertua, Tuan Yang di-Pertua, rakyat Malaysia perlu mempersiapsiaga diri. Peka, pantas melalui latihan dan latihan semula dalam memenuhi kehendak pasaran kerja. Kerajaan akan terus memberi sokongan melalui contohnya skim latihan Satu Malaysia atau SLIM yang telah melatih lebih 138,000 graduan akan diteruskan dengan peningkatan sebanyak 5,000 graduan pada 25,000 perantis pada tahun hadapan. Manakala program temuduga terbuka oleh unit SLIM juga diteruskan dengan peruntukan sebanyak 40 juta. Bagi memperluaskan SLIM, syarikat swasta yang mendapat kontrak kerajaan diwajibkan memperuntukkan 1% daripada nilai projek kepada SLIM. Selain itu, kerajaan akan mewujudkan pusat sehenti menggabungkan agensi seperti Jobs Malaysia, SLIM, Perkeso, HRDF dan Teraju di UTC untuk menyediakan khidmat nasihat profesional bagi mendapatkan pekerjaan serta latihan. Bagi mencokil bakat-bakat terbaik negara, kerajaan akan mencipta Talent File, program National Leader Circle di bawah Talent Corp bagi mengenal pasti dan menyenarai pendek bakat-bakat pimpinan yang sesuai dan tepat untuk mengisi jawatan-jawatan penting dan tertinggi. Kerajaan memandang serius gejala sosial yang membara dalam masyarakat untuk menanganinya grant sepadan sebanyak RM50 juta bagi membiayai social enterprise dan NGO-NGO untuk menyelesaikan masalah kemasyarakatan harian serta cabaran sosial secara inovatif yang membantu rakyat. Tuan Yang di-Pertua, pada Ogos dan September yang lalu di Stadium Nasional Bukit Jalil, Kuala Lumpur, menyaksikan Malaysia diisytiharkan sebagai juara keseluruhan temaca Sokan C ke-29 dan mendapat tempat kedua Sokan Para ASEAN ke-9. Justru bagi pihak kerajaan, marilah kita beri tepukan gemuruh pada semua wira dan wirawati kita di atas sana. Ada sebahagian yang ada, saya fahamkan. Bagi mengekalkan momentum bidang sokan dalam menjadi sports powerhouse untuk negara kita, kerajaan memperuntukkan RM1 bilion bagi melaksanakan inisiatif seperti Fit Malaysia, Hari Sokan Negara, latihan atlet, program akar umbi dan program pembangunan bola sepak negara. Kerajaan juga mengumumkan pembinaan
14 kompleks sokan baru di seluruh negara dengan kos RM112 juta. Di samping itu, diumumkan peruntukan RM20 juta kepada sokan sekolah sokan Bukit Jalil untuk menambah baik kemudahannya sebagai sekolah sokan premier. Tuan Yang Dipertua, petunjang ketiga mengungguli pembangunan pendidikan, latihan, kemahiran dan bakat. Untuk pengetahuan, perbelanjaan pendidikan Malaysia adalah lebih dua kali ganda daripada perbelanjaan negara ASEAN lain secara purata. Bagi tahun 2018, RM61.6 bilion disediakan untuk sektor ini. Ini termasuk RM654 juta bagi pembinaan 4 prasekolah, 9 pusat pemata, termasuk 2 pusat baru untuk kanak-kanak autisma, 48 buah sekolah rendah, menengah dan college vocational serta sebuah pusat matrikulasi. Saban tahun, bajet ini sentiasa memberi keutamaan kepada tabung khas penambahbaikan dan penyelenggaraan sekolah. Di sudut ini, RM550 juta diperuntukkan dengan pecahan berikut. Kepada sekolah kebangsaan, RM250 juta. Kepada sekolah jenis kebangsaan Cina, RM50 juta. Kepada sekolah jenis kebangsaan Tamil, RM50 juta. Kepada sekolah mubalik, RM50 juta. Kepada sekolah berasrama penuh, RM50 juta. Kepada maktab rendah sains mara, RM50 juta. Kepada sekolah agama bantuan kerajaan, RM50 juta. Tuan Yang Dipertua, menyedari dan menginsafi hakikat bahawa terdapat hampir 2,000 sekolah di seluruh negara yang berada dalam keadaan daif, seperti bumbungnya bocor, lantainya rosak, dindingnya berlubang dan peralatan yang sudah lama tidak berganti. Untuk itu, melalui kaedah Industrial Building System, IBS, kerajaan dengan penuh rasa tanggungjawab mengumumkan peruntukan terbesar sebanyak RM2.5 bilion bagi tempoh 2 tahun dengan pecahan RM500 juta buat sekolah-sekolah daif di semenanjung Malaysia, RM1 bilion untuk Sarawak dan RM1 bilion untuk Sabah. Sejumlah RM2.9 bilion pula diperuntukkan untuk bantuan makanan, buku teks, gran, kapita dan biasiswa kecil persekutuan. Manakala bantuan persekolahan RM100 seorang kepada murid sekolah berpendapatan rendah diteruskan dengan peruntukan RM328 juta memberi manfaat pada 3.2 juta murid. Tuan Yang Dipertua, menyentuh hal pendidikan, teringat saya intisari sajak guru guru yang sering disesuaikan dengan karya sastrawan negara Alairham Dato' Osman Awang, atau nama penanya Tongkat War, berbunyi, jika hari ini siapa sahaja menjadi dewasa, menjadi seorang Perdana Menteri, menjadi doktor, menjadi peguam, menjadi ahli politik, menjadi accountant, hakikat sejarahnya dimula oleh seorang guru biasa. Dengan lembut dan sabar, gurulah yang mengajar kita menulis dan membaca. Begitulah mulianya pengorbanan para guru bagai lilin yang membakar diri. Maka diucapkan syabas pada semua guru di seluruh negara yang telah bertungkus lumus membangunkan anak-anak bangsa. Tuan Yang Dipertua, seperti semua maklum, PTPTN ditubuhkan
bagi menguruskan pinjaman untuk anak-anak Malaysia, melanjutkan pengajian pendidikan tinggi. Dalam bab PTPTN ini, semua kena faham. Seperti mafhum dalam hadis, hutang tetap hutang dan wajib dibayar. Maka hal PTPTN ini usahlah dipolitikkan. Tapi peminjam perlu bertanggungjawab membayar balik kerana generasi kini dan akan datang turut memerlukannya sebagaimana kita semua. Kepada semua peminjam PTPTN, kerajaan bersetuju melanjutkan diskaun pembayaran balik pinjaman PTPTN sehingga 31 Disember 2018, 20% atas baki hutang untuk penyelesaian penuh pinjaman, 10% untuk bayaran sekurang-kurangnya 50% daripada baki hutang dalam sekali bayaran dan 10% untuk bayaran balik melalui potongan gaji atau direct debit mengikut jadual. Bukan itu sahaja, sukacita saya umumkan kelonggaran-kelonggaran tambahan PTPTN seperti berikut. Bagi pelajar dari keluarga B40 yang mengikuti kursus berboleh pasaran tinggi, RM200 juta ditambah untuk menaikkan jumlah pinjaman maksimum mereka. Dan kedua, tempoh grace period pembayaran balik pinjaman dilanjutkan kepada 12 bulan setelah tamat pengajian berbanding 6 bulan pada masa ini. Seterusnya, kepada para peminjam yang ingin menyambung pengajian ke peringkat seterusnya, sebagai contoh diploma ke ijazah sarjana muda, mereka boleh menggabungkan pinjaman diploma dan ijazah sebagai satu pinjaman dan hanya perlu membuat bayaran balik selepas tamat pengajian di peringkat itu. Jelas sekali pelbagai ruang telah kerajaan berikan. Mudah-mudahan mereka yang selain itu, bagi menggalakkan budaya menabung untuk pendidikan, RM250 juta disediakan kepada 500,000 pencarum berumur 7 hingga 12 tahun dalam skim simpanan pendidikan nasional yang dijenamakan semula sebagai Skim Simpanan Pendidikan Satu Malaysia atau SSP Satu Malaysia kelolaan PTPTN. Geran sepadan RM500 akan diberikan kepada mereka yang mempunyai jumlah caruman sekurang-kurangnya RM500 dan hanya boleh dikeluarkan apabila mencapai usia 18 tahun. Tambahnya, tempoh pelepasan cukai pendapatan individu dilanjutkan terhad kepada RM6,000 bagi simpanan bersih yang dibuat ke dalam SSP Satu Malaysia selama 3 tahun mulai tahun taksiran 2018. Tuan Yang di-Pertua, sebetulnya lagi menyedari kepentingan pendidikan dan latihan teknikal dan vocational atau TVET dalam melahirkan tenaga kerja berkemahiran tinggi dan berdaya saing, kesemua institusi TVET di Malaysia di bawah 7 kementerian dijenamakan sebagai TVET Malaysia di bawah koordinasi Kementerian Sumber Manusia. Selain itu, kerajaan memperuntukkan RM4.9 bilion untuk melaksanakan pelan induk TVET Malaysia bagi menggalakkan lepasan TVET melanjutkan pengajian. Kerajaan menyediakan 100 biasiswa pelajar cemerlang TVET dengan peruntukan RM4.5 juta. Bagi menyokong perkembangan industri pekerja mahir dalam bidang rail, kerajaan akan menubuhkan National Rail Center of Excellence berperanan menyelia dan menyelaras jaminan kualiti serta akreditasi pendidikan dan latihan rail negara sebagai tambahan syarikat Malaysia Rail Link Sdn Bhd dengan kerjasama IPTA akan melatih 3,000 profesional dalam industri ini. Tuan Yang di-Pertua, petunjang keempat adalah
memacu pembangunan inklusif. Sesungguhnya, kualiti infrastruktur dan interconnectivity negara akan terus dipermodernkan. Justru, grant terus bertumpu kepada projek infra rakyat bertaraf dunia. Contohnya MRT jajaran Sungai Buloh Kajang berjaya kita siapkan berkupayan menampung 400,000 pengguna sehari. Menariknya, MRT ini merupakan success story di mana kita bukan saja dapat menyiapkan projek itu lebih awal daripada jadual, malah telah berjaya menjimatkan kos sebanyak RM2 bilion daripada jumlah asal pembinaan. Tuan Yang Dipertua, menyengah kemudahan prasarana di Sabah dan Sarawak pula, kerajaan telah mengutarakan janjinya melalui pembinaan Lebuh Raya Pen Bonio. Mudah-mudahan projek ini akan terus mengukir senyuman lebar kepada orang-orang Sabah dan Sarawak. Kerana kemajuan telah sampai di kaki-kaki halaman masing-masing, sehingga kawasan terpencil seperti Kapit Ulu Song yang sebelum ini terputus hubungan dengan dunia luar. Tuan Yang Dipertua, untuk infrastruktur asas terutama di luar bandar, RM6.5 bilion disediakan. Antaranya RM2 bilion untuk projek Lebuh Raya Pen Bonio. Bagi negeri Sarawak, kesemua 11 pakej pembinaan telah diagihkan, manakala 5 daripada 35 pakej fasa pertama di Sabah sudah pun dianugerahkan dan 12 lagi dalam proses tender. Kedua, 1.1 bilion seperti menaik taraf jambatan, lampu jalan kampung, surau serta pasar. Ketiga, RM1 bilion diperuntukkan melalui SKMM bagi membangunkan infrastruktur komunikasi serta kemudahan jalur lebar di Sabah dan Sarawak. Keempat, RM934 juta untuk projek jalan luar bandar termasuk hampir RM500 untuk Sabah dan Sarawak. Kelima, RM672 juta untuk bekalan elektrik termasuk RM620 juta untuk Sabah dan Sarawak melibatkan 10,000 rumah luar bandar. Secara keseluruhannya, sejak 2009, lebih RM100 bilion subsidi telah dibelanjakan termasuk subsidi gas bahan api untuk membolehkan rakyat Malaysia mendapatkan bekalan elektrik yang murah, berkualiti dan reliable. Keenam, RM420 juta termasuk hampir RM300 juta untuk Sabah dan Sarawak disediakan bagi bekalan air bersih meliputi 3,000 rumah. Ketujuh, RM500 juta disediakan untuk program penyelenggara dan infrastruktur awam dan projek infrastruktur asas untuk memenuhi keperluan rakyat di peringkat akar umbi. Dan kelapan, RM50 juta diperuntukkan untuk pemetaan dan pengukuran tanah-tanah adat, iaitu RM30 juta untuk Sarawak dan RM20 juta untuk Sabah. Sebahagian daripada projek rakyat sentrik ini akan dilaksanakan melalui inisiatif pembiayaan swasta. National Blue Ocean Shift atau NBOS juga terus dilaksanakan secara pantas dan bersepadu dengan kos yang menima serta berimpak tinggi. Bagi 2018, sebanyak RM300 juta diperuntukkan untuk program NBOS termasuk pembinaan UTC baru, Blue Ocean Entrepreneur Township, Mobile CTC, program keusahawanan, Global Entrepreneurship Community serta usahawan sosial yang inklusif dan vibrant. Tuan Yang Dipertua, kebajikan para penoka Felda terus dibela. Lebih 112,000 penoka Felda telah menerima durian runtuh melalui 6 insentif utama, antaranya bayaran insentif khas peneroka bernilai RM5,000. Saya juga ingin mengumumkan kerajaan akan mengembalikan semula wang ses yang telah dibayar oleh peneroka getah yang telah membuat tanaman semula kelapa sawit dari tahun 2010 hingga 2016. Ini akan memanfaatkan 8,925 peneroka Felda
dengan peruntukan RM43 juta. Bukan itu sahaja, RM60 juta juga disediakan untuk program tanaman semula sawit. Selanjutnya, RM164 juta diperuntukkan bagi membina 5,000 unit rumah generasi kedua Felda dengan kerjasama SPNB. Sebagai tambahan, hampir RM200 juta lagi diperuntukkan pada Felda bagi sistem bekalan air dan menaik taraf jalan serta lampu jalan. Mustahaknya, kerajaan kini, dulu dan selamanya akan memperjuangkan nasib para penoka Felda. Tuan dan Pertua, bagi mengekang ancaman ideologi ekstremisme seperti IS dan Daesh, kerajaan telah menubuhkan pusat serantau digital memerangi mesej melalui komunikasi. Di samping itu, kerajaan akan mempertingkatkan keselamatan sempadan dan ketenteraman awam dengan memperuntukkan lebih RM14 bilion untuk Angkatan Tentera Malaysia, hampir RM9,000 untuk Polis Diraja Malaysia dan lebih RM900 juta kepada Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia. Program utama yang akan dilaksanakan merangkumi, pertama, RM3 bilion untuk pembelian dan penyelenggaraan aset pertahanan. Kedua, RM720 juta bagi pembinaan 11,000 pejabat dan 6 balai polis serta pembelian kelengkapan senjata api dan kenderaan operasi, manakala RM170 juta untuk menaik taraf peralatan ICT termasuk sistem PDRM net serta RM100 juta bagi menaik taraf sistem komunikasi. Selanjutnya, bagi menjaga kebajikan anggota polis, saya dengan sukacita mengumumkan 10,000 unit perumahan penjawat awam Satu Malaysia PDRM atau PPA Satu Malaysia PDRM akan dibina dengan harganya sesuai dengan tangga gaji anggota polis. Ketiga, RM490 juta pada APMM untuk baik pulih. Dan hilang poin lah. Dan selenggara kapal serta bot menaik taraf jeti, juga pembinaan 3 kapal peronda. Keempat, RM250 juta pada ESKOM bagi mempertingkatkan kawalan keselamatan di kawasan sempadan Sabah dan Sarawak termasuk RM50 juta untuk Coastal Surveillance Radar. Kelima, RM50 juta bagi meningkatkan keupayaan aset persenjataan pasukan gerak khas menangani kegiatan anti keganasan. Keenam, selain itu, dalam menghargai peranan rela membantu masyarakat selama ini, kerajaan menyediakan peruntukan yang paling tinggi iaitu hampir RM250 juta bagi kelengkapan keperluan termasuk pakaian seragam. Dalam menjaga kebajikan para tentera, kerajaan akan pertama menyediakan blueprint perumahan keluarga angkatan tentera, membina lebih 40,000 unit secara berfasa menjelang tahun 2030. Bagi tahun 2018, sebanyak hampir 6,000 unit akan dibina. Kedua, RM40 juta untuk menaik taraf 5 hospital, membina 4 poliklinik dan Hospital Veteran Angkatan Tentera. Untuk itu, marilah kita sama-sama memberikan setinggi-tinggi penghargaan kepada semua anggota keselamatan negara. Ini termasuk pasukan tentera, polis dan APMM. Tuan dan Pertua, seperti mana kita maklum, masyarakat Bumiputera kini menghampiri 70% daripada keseluruhan 32 juta rakyat Malaysia. Oleh demikian,
adalah wajah kerajaan melalui Dasar Transformasi Kesejahteraan Bumi Putera atau TKB untuk terus memastikan agenda pemerkasaan Bumi Putera menjadi agenda nasional. Semenjak tahun 2009, pelbagai inisiatif besar bagi memperkasakan ekonomi Bumi Putera telah dan sedang dilaksanakan. Contohnya, inisiatif Carve Out and Compete bagi Bumi Putera telah mencapai nilai kontrak lebih RM61 bilion. Juga RM1.7 bilion dana mudah cara telah diluluskan pada 515 projek menyediakan lebih 44,000 peluang pekerjaan. Apa yang membanggakan program ini telah membuktikan bahawa kontraktor-kontraktor Bumi Putera semakin berdaya saing dan berkeupayaan, malah mampu menyiapkan projek-projek lebih awal dari jadual tanpa menjejaskan kualiti. Di sudut lain, melalui Yayasan Peneraju Pendidikan Bumi Putera, hampir 17,000 bakal atau bakat-bakat profesional Bumi Putera telah berjaya dilahirkan seperti di bidang perakaunan dan kejuruteraan. Selain itu, RM2.4 bilion diperuntukkan pada UiTM. Pada ini, kerajaan telah menambah bilangan kemasukan pelajar UiTM kepada 165,000 orang dengan sasaran mencapai 250,000 pelajar menjelang tahun 2020. Lebih membanggakan, UiTM sebagai institusi Bumi Putera telah berjaya melahirkan lebih 700,000 graduan Bumi Putera. Lagipun untuk 2018, kerajaan memperuntukkan lebih RM3.5 bilion bagi inisiatif pertamanya RM2.5 bilion, yakni tertinggi pernah diberikan untuk biasiswa pengajian tinggi dan latihan di bawah MARA, memanfaatkan hampir 90,000 pelajar termasuk 1,500 dalam bidang kritikal seperti artificial intelligence, signalling dan rail. Kedua, RM90 juta bagi program peneraju profesional skill dan tunas beri manfaat kepada 8,000 orang. Ketiga, RM200 juta untuk MARA Graduate Employability Training Scheme atau GETS. Keempat, RM555 juta untuk program peningkatan keusahawanan Bumi Putera terdiri daripada RM200 juta program keusahawanan dan premis perniagaan PUNB, RM200 juta untuk program pembangunan usahawan MARA serta RM155 juta untuk program pembangunan kapasiti vendor tunas usahawan belia Bumi Putera atau TUPE, skim usahawan permulaan Bumi Putera atau SUPERB dan skim anjakan usahawan. Dan kelima, meningkatkan pegangan equity dan pelaburan dalam sektor strategik. RM150 juta diperuntukkan kepada pelaburan hartanah berhad dan RM150 juta kepada Equinas. Tuan Yang Dipertua, sebagai satu bajet yang inklusif untuk komuniti Cina pula, kerajaan turut menyediakan RM50 juta untuk pinjaman PKS melalui Kojadi. Sebagai tambahan, RM30 juta juga disalurkan kepada Yayasan Peniaga dan Penjaja Kecil Satu Malaysia untuk memberi pinjaman pada penjaja komuniti Cina. Sementara itu, kepada pembangunan kampung-kampung baru Cina sebanyak RM65 juta diperuntukkan dan RM10 juta bagi program membaik pulih rumah. Tuan Yang Dipertua, menyentuh kebajikan kaum India pula, purata pendapatan bulanan isi rumah menunjukkan kadar pertumbuhan yang tinggi iaitu 6.8% setahun. Laginya, baru-baru ini saya telah melancarkan Pelan Tindakan Masyarakat India Malaysia. Untuk itu, melalui tekun, RM50 juta diperuntukkan untuk skim pinjaman usahawan masyarakat India, memberi manfaat pada 35,000 usahawan. Sebagai tambahan, RM50 juta lagi diperuntukkan untuk program pembangunan sosioekonomi masyarakat India. Pada masa yang sama, melalui MIB,
juga pengambilan kaum India ke Institusi Pengajian Tinggi Awam dan Perkhidmatan Awam akan ditingkatkan dengan sasaran pengambilan baru 7%. Di bawah unit pembangunan sosioekonomi masyarakat India atau SEDIC pula, lebih 230 juta ringgit telah diagihkan sejak tahun 2014 memberi manfaat kepada 500 ribu peserta kaum India. Bajet 2018 juga akan memperkenalkan satu inisiatif baru untuk masyarakat India. Sukacita saya maklumkan bahawa PNB akan membuat pengagihan khas sejumlah 1.5 bilion unit tambahan amanah saham Satu Malaysia untuk masyarakat India terhad kepada 30 ribu unit setiap pelabur. Bagi menyokong inisiatif ini juga, dana sebanyak 500 juta ringgit diperuntukkan untuk tempoh 5 tahun bagi satu skim pinjaman pelaburan khas yang akan ditawarkan kepada 100 ribu isi rumah daripada gulungan B40 masyarakat India terhad pada 5,000 unit setiap peserta. MIB membuktikan kepada masyarakat India bahawa dalam pembangunan negara tidak ada kelompok yang ketinggalan. Indeed, the future belongs to all of us. Atau dalam bahasa Tamilnya disebut sebagai Nale Namade. Nale Namade. Tuan dan Putera, bagi meningkatkan taraf hidup dan pembangunan ekonomi masyarakat orang asli, 50 juta ringgit disediakan meliputi bantuan makanan komuniti memberi manfaat kepada hampir 5,000 pelajar orang asli. Selain itu, sebagai insentif kepada anak orang asli yang berjaya, kerajaan akan memberi bantuan geran sebanyak RM5,000 pada ibu bapa sebagai perbelanjaan persediaan anak-anak mereka memasuki institusi pengajian tinggi. Selanjutnya, program pembangunan bersepadu perkampungan orang asli juga akan diteruskan dengan peruntukan sebanyak RM60 juta. Tuan dan Pertua, sememangnya wanita adalah tulang belakang kepada kesejahteraan keluarga dan pembangunan negara. Maka, sebagai menghargai sumbangan mereka, sukacita kerajaan umumkan 2018 sebagai tahun memperkasa wanita. Ke arah itu, antara langkah yang akan dilaksanakan, pertama, mewajibkan sekurang-kurangnya 30% wanita dalam keahlian lembaga pengarah GLC dan GLIC serta badan berkanun sebelum akhir tahun 2018. Kedua, mencadangkan tempoh cuti bersalin mandatory untuk sektor swasta dinaikkan daripada 60 hari ke 90 hari seperti yang dilaksanakan oleh Perkhidmatan Awam. PO ni tak setuju kan ni? Pembangkang tak setuju. Ketiga, 20 juta ringgit untuk program latihan dan keusahawanan wanita, antaranya Peak Entrepreneur Program di bawah MyWin Academy. Dan keempat, bagi menggalakkan golongan wanita kembali bekerja, kerajaan mencadangkan pengecualian cukai pendapatan individu disediakan ke atas pendapatan yang diperolehi dalam tempoh 12 bulan berturut-turut
kepada mereka selepas tempoh sekurang-kurangnya 2 tahun berhenti daripada pekerjaan. Pengecualian ini layak dituntut bagi tahun taksiran 2018 hingga tahun 2020. Dikecualikan pendapatannya. Tuan, dikecualikan cukai. Tuan Yang di-Pertua, petunjang kelima mengutamakan kesejahteraan rakyat dan peluang menjana pendapatan. Kerajaan terus komited dan berikhtiar gigih dalam mewujudkan peluang pekerjaan serta menjana pendapatan melalui langkah-langkah berikut. Pertama, RM100 juta untuk memperluas program e-rezeki, e-usahawan dan e-ladang di bawah MDEC. Kedua, menyediakan pinjaman mudah sebanyak RM120 juta kepada 1,000 usahawan food truck satu Malaysia dan mobile food kiosk satu Malaysia melalui Bank Rakyat dan Bank Simpanan Nasional dengan kerajaan memberi subsidi kadar faedah 4%. Ketiga, RM60 juta untuk program Satu Azam termasuk RM10 juta untuk Sabah dan RM10 juta untuk Sarawak. Keempat, RM25 juta untuk program motosikal 3 roda di bawah Pharma, program Mobilepreneur Giat Mara dan program My Agrosis. Disudut selaras dengan IR 4.0, kepada semua pemandu teksi berdaftar sedia ada, bahawa kerajaan mendengar pandangan tuan-tuan yang berhasrat untuk bertukar ke penggunaan aplikasi e-hailing. Untuk itu, saya umumkan geran RM5,000 disediakan kepada setiap pemandu teksi yang terlibat untuk membeli kereta baru. Kita berasa gembira kerana beberapa wakil pemandu teksi turut hadir mendengar bajet, pembentangan bajet. Kita ucap terima kasih. Tuan Yang di-Pertua, sejak BRIM diperkenalkan, terbukti rakyat teramai menerimanya, menerima dengan senang hati dan rasa syukur. Jelas sekali BRIM merupakan satu bentuk subsidi bersasar kepada golongan yang benar-benar memerlukannya. Terbukti keberkesanannya. Hatta pihak pembangkang yang dulu kata dia tak setuju, ada yang menuduh sebagai dedah, ada kata umpan, kini sudah tanpa segan silu membuat U-turn dan ikut pada bajet yang telah dibentangkan 2 hari lalu mencadangkan BRIM dilaksanakan. Tuan Yang di-Pertua, sebangan itu, jika BRIM tahun ini telah memanfaatkan 7 juta penerima dengan peruntukan RM6.8 bilion, maka bagi tahun 2018, 7 juta penerima itu akan terus menikmati pemberian ini dengan kadar maksimum sehingga RM1,200. Tuan Yang di-Pertua, kerajaan sentiasa berusaha untuk meningkatkan pendapatan boleh guna isi rumah serta merapatkan jurang pendapatan di Malaysia. Dengan ini, saya mengumumkan satu lagi khabar gembira. Satu lagi khabar gembira kepada setiap 2.3 juta pembayar cukai yang akan dinikmati terutamanya oleh golongan pendapatan pertengahan, yakni M40 atau lebih khusus isi rumah pendapatan RM9,000 ke bawah. Ingin saya umumkan kadar cukai pendapatan individu
pemastautin dikurangkan 2 mata peratusan. Bagi banjaran pendapatan bercukai antara RM20,000 hingga RM70,000, iaitu pertama, banjaran pendapatan bercukai daripada RM21,001 kepada RM35,000 kadarnya diturunkan daripada 5% kepada 3%. Kedua, banjaran pendapatan bercukai daripada RM35,001 sehingga RM50,000 pula kadarnya diturunkan daripada 10% pada 8%. Dan ketiga, banjaran pendapatan bercukai daripada RM50,001 sehingga RM70,000 kadarnya diturunkan daripada 16% kepada 14%. Langkah ini akan meningkatkan pendapatan boleh guna rakyat antara RM300 hingga RM1,000. Ini bermakna anggaran sejumlah RM1.5 bilion lebihan pendapatan boleh guna dapat dibelanjakan oleh rakyat. Dengan langkah ini juga, semua pembayar cukai akan mendapat faedah. Di samping itu, ini satu pengumuman. Di samping itu, lebih 261 ribu orang kini tidak perlu lagi membayar cukai pendapatan. Seperkara lagi, demi kemaslahatan rakyat seharian, bajet ini memperuntukkan RM39 bilion subsidi barangan dan pengangkutan, termasuk gas memasak, tepung, minyak masak, subsidi elektrik dan tol. Seperti yang telah diumumkan sebelum ini, Kedai Rakyat Satu Malaysia akan distruktur semula sebagai KRIM 2.0. Sebagai permulaan, pada tahun 2018, 50 kedai akan dijadikan KRIM 2.0 dan diperluaskan kepada 3,000 KRIM 2.0 dalam tempoh 3 tahun. KRIM 2.0 akan menyediakan 5 barang keperluan asas dengan harga rendah, iaitu beras, gula, minyak masak, tepung dan LPG. Di samping itu, 50 jenis barangan pengguna berjenama akan dijual pada harga lebih rendah daripada pasaran. Bagi program penyeragaman harga barang keperluan asas di Sabah dan Sarawak diteruskan dengan peruntukan RM80 juta. Di samping itu, kerajaan akan membangunkan Agro Bazar Malaysia dengan peruntukan RM20 juta bagi menyediakan ruang pasaran dan pusat jualan agro makanan dengan harga yang lebih rendah dimulakan di Putrajaya. Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani akan melaksanakan program melalui Pharma dan LKIM dengan peruntukan RM50 juta bertujuan agar pengguna mempunyai stok barang makanan dengan harga berpatutan seperti ikan, sayur, ayam dan telur. Tuan dan Puan, minum. Satu lagi pengumuman. Berita gembira buat pengguna Lebuh Raya. Di Selangor, Kedah dan Johor, mulai 1 Januari 2018, kerajaan bersetuju untuk pertama memansuhkan kutipan tol di Batu Tiga Shah Alam dan Sungai Rasau di Selangor. Okay.
kedua. Dengar. Yang kedua, memansuhkan kutipan tol di Bukit Kayu Hitam Kedah. Masukkan kutipan tol di Eastern Dispersal Link Johor. Tuan-tuan, bagi mereka yang bekerja sendiri, yang tiada pendapatan tetap, kerajaan akan meningkatkan sumbangan terhadap caruman kepada 15% tertakluk kepada maksimum RM250 setahun di bawah skim Persaraan Satu Malaysia di bawah KWSP. Sumbangan ini bermula dari 2018 hingga 2022. Tuan dan Pertua, kerajaan sedar akan beban kos yang ditanggung oleh isi rumah bagi pengajian pembantu rumah asing. Pada masa ini, kos keseluruhan membawa masuk setiap pembantu rumah boleh mencecah setinggi RM12 hingga RM18,000. Bagi mengatasi isu ini, kerajaan akan mengkaji semula kos pengambilan pembantu rumah asing supaya dapat dikurangkan pada masa hadapan. Sebagai permulaan, kerajaan memberi pilihan kepada majikan untuk mengambil pembantu rumah secara langsung daripada 9 negara sumber tanpa melalui ejen. Jadi boleh pergi sendirilah. Boleh pergi sendiri. Cuba jangan buka cawangan saja. Pergi sana. Cari pembantu rumah tapi jangan buka cawangan. Seterusnya, majikan boleh memohon visa pembantu rumah daripada Jabatan Immigration Malaysia secara online. Dengan bayaran levy dan fee pemrosesan seperti kadar sedia ada. Banyak untung ni. Ya. Saya dah pakat dengan DPM-nya. Dalam hal perumahan dan kediaman, kerajaan akan merancakkan lagi usaha pemilikan rumah untuk rakyat dengan peruntukan RM2.2 bilion seperti berikut. Pertama, 17,300 unit rumah projek perumahan rakyat. Kedua, 3,000 unit rumah program Rumah Mesra Rakyat di bawah SPNB. Ketiga, 210,000 unit rumah di bawah program Prima yang berharga RM250,000 ke bawah. Untuk ini, satu bagi tempoh 2 tahun, dan Prima sedia untuk menandatangani agreement ini pada bila-bila masa. Keempat, 25,000 unit rumah akan disiapkan pada tahun hadapan di bawah PPA Satu Malaysia dan 128,000 unit lagi di bawah pelbagai peringkat pelaksanaan. Kelima, 600 unit rumah di bawah program My Beautiful Home atau My BN Home untuk isi rumah B40, antaranya di Terengganu, Pahang, Melaka, Johor, Sabah, Sarawak dan kawasan orang asli. Keenam, 2,000 unit rumah di bawah program My Deposit untuk membantu pembayaran deposit, dan program My Home untuk pemaju menyediakan lebih banyak rumah mampu milik. Dan ketujuh, RM200 juta untuk penyelenggaraan dan pembaikan rumah
melalui tabung penyelenggaraan Satu Malaysia. Bagi menggalakkan lebih banyak pembelian rumah mampu milik, skim Step Up Financing yang diperkenalkan pada Prima dipanjangkan pada pemaju perumahan swasta berdasarkan pada kriteria yang ditetapkan. Berkaitan rumah terbengkalai pula, dicadangkan pengecualian duty stamp ke atas perjanjian pinjaman dan surat cara pindah milik diberikan pada kontraktor penyelamat dan pembeli asal rumah terbengkalai berkuat kuasa 1 Januari 2018 hingga 31 Disember 2020. Tuan Yang di-Pertua, bagi tujuan menggalakkan pasaran sewaan rumah kediaman atau rental market, ini satu lagi pengumuman ya. Buat kali pertama dalam tempoh 60 tahun, kerajaan mengumumkan pengecualian cukai ke atas pendapatan sewaan rumah kediaman sebanyak 50% bagi pendapatan sewa sehingga RM2,000 sebulan kepada individu rakyat Malaysia yang bermestautin di Malaysia. Ini untuk menggalakkan sewaan rumah. Ya, kita sewa dapat pengecualian sebanyak 50% daripada pendapatan dengan syarat di bawah RM2,000 sebulan. Pengecualian diberi bermula dari tahun taksiran 2018 hingga 2020. Kerajaan juga akan mengubal akta sewaan rumah kediaman untuk melindungi penyewa dan pemilik rumah. Tuan Yang di-Pertua, bagi menyediakan perkhidmatan kesihatan yang berkualiti, kerajaan akan memperuntukkan hampir RM27 bilion meliputi pertama, RM2.2 bilion bagi bekalan ubat-ubatan dan RM1.6 bilion untuk barangan consumable dan sokongan perubatan. Kedua, RM1.4 bilion untuk menaik taraf dan menyelenggara fasiliti kesihatan, peralatan, perubatan ambulans termasuklah pembinaan Dewan Bedah secara modular di 3 hospital iaitu Hospital Muar, Banting dan Balik Pulau. Ketiga, menaik taraf perkhidmatan kardiologi dan kardiotoresik di Hospital Sultanah Nur Zahirah Kuala Terengganu dan Hospital Sultanah Bahiyah Alustar. Keempat, RM100 juta untuk menaik taraf hospital dan klinik termasuk sistem pendawaian. RM50 juta untuk bantuan hemodialisis dengan subsidi RM100 daripada keseluruhan kos RM110 setiap sesi rawatan. Maknanya mulai 2018, pesakit berdaftar hanya membayar RM10 saja bagi setiap sesi rawatan. RM40 juta lagi diperuntukkan bagi tabung bantuan perubatan. Kedua-dua inisiatif ini khusus untuk golongan kurang berkemampuan. Keenam, RM10 juta untuk menampung kos perubatan bagi rawatan rare diseases yang kian meningkat dan RM30 juta disediakan bagi program komuniti sehat perkasa negara ke arah kesedaran terhadap kesan penyakit tidak berjangkit di 10,000 kawasan seluruh negara. Dan ketujuh, sejumlah RM50 juta diperuntukkan kepada Voluntary Health Insurance Health Scheme untuk memperkasa sektor kesihatan. Selanjutnya, kerajaan akan membina hospital dan wad baru meliputi pertama, 2 blok wad wanita dan kanak-kanak di Hospital Tengku Ampuan Afzan dan Hospital Putrajaya dengan kapasiti 300 katil setiap satu dengan kos RM1 bilion. Kedua, pusat kanser di Sungai Petani dengan kos RM500 juta dengan kapasiti 200 buah katil. Ketiga, blok klinik pakar dan wad baru di Hospital Pulau Pinang lagi berkapasiti 300 buah katil dengan kos RM500 juta. Dan pusat perkhidmatan perubatan forensik bertaraf antarabangsa di Hospital Kuala Terengganu dengan kos RM380 juta. Tuan Yang di-Pertua, berkaitan GST pula, bagi terus menambah baik pelaksanaannya, kerajaan mencadangkan pertama, semua pembekalan perkhidmatan oleh PBT,
tidak dikenakan GST berkat kuasa mulai 1 April 2018 atau 1 Oktober 2018 berdasarkan pilihan PBT. Kedua, GST berkadar sifar ke atas bahan bacaan diseragam dan diperluaskan meliputi semua jenis majalah komik, jurnal, terbitan berkala mulai 1 Januari 2018. Ketiga, operator kapal pesiaran diberi pelepasan GST ke atas perkhidmatan pengendalian yang dibekalkan oleh operator pelabuhan di Malaysia. Pelepasan ini bermula 1 Januari 2018 hingga 31 Disember 2020. Dan keempat, pelepasan GST sepenuhnya diberi ke atas perkhidmatan pembinaan bangunan sekolah dan rumah ibadat yang digaji melalui sumbangan derma yang diluluskan. Pelepasan ini berkuat kuasa bagi kontrak perkhidmatan pembinaan yang ditandatangani mulai 1 April 2017. Tuan dan Pertua, bercakap tentang GST lagi, pihak kerajaan minta agar sudah-sudahlah dipolemikkan sebagai isu politik kerana terbukti GST menjadi penyelamat pada ekonomi kita. Kerana tanpa kutipan GST RM41 bilion ini, kita tidak dapat bayangkan macam mana negara boleh menampung pembelanjaan yang diperlukan untuk rakyat. Jelasnya, pihak pembangkang sampai hari ini tidak sepakat tentang keputusan menerima sistem GST. Ada yang kata GST diterima tapi based on zero rate, dan yang terbaru nak kembali pula ke SST. Tapi hakikatnya apa yang telah kerajaan lakukan ini terakam dalam sejarah sebagai langkah berani yang terbukti kebenaran. Lanjutnya, pelepasan GST diberi ke atas pengimportan peralatan berkaitan industri minyak dan gas di bawah satu perjanjian pajakan dibekalkan oleh syarikat yang berada di kawasan ditetapkan iaitu Labuan, Langkawi dan Tioman kepada pelanggan di Malaysia mulai 1 Januari 2018. Keenam, pelepasan GST diberi ke atas pengimportan big ticket items seperti kapal terbang dan kapal laut oleh syarikat penerbangan dan perkapalan yang berdaftar di Malaysia. Pelepasan GST turut diberikan kepada industri, kepada syarikat di dalam industri minyak dan gas yang mengimport pelantar minyak atau struktur terapung. Langkah ini bermula 1 Januari 2018. Ketujuh, perkhidmatan pengurusan dan penyelenggaraan bangunan kediaman berstrata yang dibekalkan oleh Badan Pengurusan Bersama dan perbadanan pengurusan yang kini tidak dikenakan GST diperluas untuk meliputi perkhidmatan pengurusan penyelenggaraan yang dibekalkan oleh pemaju perumahan melalui 1 Januari 2018. Tuan Yang Dipertua, petunjang ke-6, memperjaga revolusi pendasian ke-4 dan ekonomi digital. Dunia kini diambang the fourth industrial revolution dan era digital economy, sehingga kerajaan berusaha melaksanakan di dasar digital Malaysia. Lantaran itu, sebagai menyokong aktiviti pelaburan dan perniagaan IR 4.0, kerajaan akan menyediakan grant sepadan sebanyak RM245 juta di bawah dana strategik pelaburan domestik bagi menaik taraf kemudahan smart manufacturing. Selanjutnya, Futurist Center di Superjaya Cyberjaya akan diperkukuhkan sebagai pusat sehenti syarikat korporat dan universiti untuk membangunkan prototipe produk serta melonjakkan daya inovasi. Berkait ini, Tuan Yang Dipertua, kerajaan akan memberi galakan cukai seperti berikut. Pertama, melanjutkan tempoh insentif allowance model dipercepatkan sebanyak 200% ke atas kelengkapan otomasi dari tahun taksiran 2018 hingga 2020. Kedua, galakan allowance model dipercepatkan sebanyak 200% untuk sektor perniagaan dan perkhidmatan berkaitan penghilangan. Dan ketiga, allowance modal bagi peralatan ICT termasuk perbelanjaan pembangunan perisian komputer layak dituntut sepenuhnya mulai tahun taksiran 2018 hingga 2020. Tuan dan Pertua, walau semaju mana kita
mengejar arus kemodenan negara, kita tetap wajib memelihara kelestarian alam sekitar sebagai khazanah warisan tanah air anak cucu kita. Berkait ini, kita terkejut dengan tragedi tanah runtuh di Tanjung Bunga, Pulau Pinang pada Sabtu lepas yang telah menimbus lebih 20 mangsa dan 11 daripadanya disahkan meninggal dunia. Dengan tidak disangka-sangka terbitnya serangkap keluhan bagi meratapi peristiwa ngeri itu yang terlebih syahdu kerana ia dinukilkan sendiri oleh ahli parlimen DAP yang kita segani dari sebelah sana, Yang Berhormat Kepong, bertajuk Tanah Runtuh di Lereng Bukit, di ruangan tweetnya yang berbunyi, "Ibu jaga anak kan sakit, darah tubuh beban kesihatan, pemaju bina leretan bukit, tanah runtuh korban insan." Kesedih. Sebetulnya apa kias Yang Berhormat Kepong ingin sampaikan, hanya Tuhan saja yang tahu. Tuan yang betul. Jadinya untuk memastikan pembangunan lestari, langkah berikut akan dilaksanakan. Pertama, RM5 bilion disediakan di bawah skim pembiayaan teknologi hijau bagi menggalakkan pelaburan industri teknologi hijau. Kedua, melaksanakan program non-revenue water untuk mengurangkan kadar purata kehilangan air dengan kos RM1.4 bilion. Ketiga, membina off-river storage bagi sumber air alternatif dengan kos RM1.3 bilion. Dan keempat, RM517 juta disediakan untuk rancangan tebatan banjir di seluruh negara. Berbalik pada hal ekonomi digital, Malaysia bakal memiliki digital free trade zone yang pertama di luar negara China. DFTZ ini merangkumi e-fulfillment hub, satellite services hub dan e-service platform bagi melonjakkan negara dalam perdagangan elektronik dengan menjadikan KLIA sebagai gateway serantau. Fasa pertama DFTZ mensasarkan penyertaan 1,500 PKS dalam ekonomi digital dan dijangka menarik pelaburan sebanyak RM700 juta dengan mewujudkan 2,500 peluang pekerjaan. Untuk tujuan ini, pertama, RM83.5 juta diperuntukkan bagi membiayai penyediaan infrastruktur fasa 1 DFTZ di Aeropolis KLIA. Dan kedua, nilai de minimis bagi import dinaikkan dari RM500 ke RM800 untuk mencapai matlamat menjadikan Malaysia sebagai hub e-commerce serantau. Tuan Yang Dipertua, selanjutnya kerajaan akan mewujudkan ekosistem yang kondusif untuk meraih manfaat inovasi khususnya daripada cetusan idea startup tempatan. Sukacita diumumkan kerajaan akan memperluaskan pendekatan regulatory sandbox bagi memudahkan syarikat menguji idea inovatif dan model perniagaan baru yang akan dilaksanakan oleh semua regulator berkaitan. Tuan Yang Dipertua, petunjang ketujuh, meningkatkan kecekapan dan penyampaian GLC dan perkhidmatan awam. Selaras dengan falsafah growth with equity, Malaysia berhasrat pertumbuhan ekonomi yang kokoh dengan pengagihan hasil ekonomi yang lebih saksama kepada rakyat. Bagi tujuan ini, syarikat GLC akan merintis teladan kepada sektor korporat melalui KPI bagi meningkatkan nisbah pampasan pekerja selaras dengan pertumbuhan produktiviti seperti berikut. Pertama, GLC akan meningkatkan pengagihan keuntungan kepada pekerjanya seperti menerusi pembayaran gaji dan allowance secara berperingkat. Kedua, memperkenalkan flexible benefit, yakni pekerja diberi pilihan untuk meningkatkan pendapatan boleh guna dengan menukar kelayakan cuti tahunan dan kesihatan kepada
kepada ganjaran tunai. Ketiga, menambah baik flexible work arrangement untuk menggalakkan work-life balance melalui pengubahsuaian waktu bekerja mingguan, waktu kerja anjal dan kerja separuh masa. Keempat, memperkenalkan kemudahan lepasan cuti untuk menunaikan umrah. Kelima, bagi menyokong ibu bapa bekerja, JLC akan menyediakan taska di pejabat utama dan kemudahan pengurangan waktu bekerja untuk pekerja wanita yang mengandung. Dan keenam, meningkatkan pelaburan dalam latihan, khususnya melaksanakan kursus kemahiran digital untuk bekerja, untuk pekerja dan bantuan pendidikan untuk anak pekerja. Tuan dan Pertua, berhubung hal penyampaian dalam mengutamakan kebajikan, semua pihak termasuk warga MAS, OKU dan kanak-kanak, sukacita kerajaan umumkan bantuan RM1.7 bilion pada mereka dan juga pertamanya menaikkan allowan warga MAS RM50 menjadi RM350 sebulan. Memberi manfaat pada hampir 144 ribu orang dengan peruntukan RM603 juta. Dan kedua, menaikkan allowan OKU yang bekerja, tidak bekerja dan penjaga OKU sebanyak RM50 sebulan. Memberi manfaat pada 163 ribu orang dengan peruntukan RM100 juta. Selain itu, bagi melindungi kanak-kanak dari jenayah seksual, kerajaan telah menubuhkan sebuah mahkamah jenayah seksual terhadap kanak-kanak yang pertama seumpamanya di Asia Tenggara. Pada tahun hadapan, tiga lagi mahkamah akan ditubuhkan. Tuan dan Tua, kepada penjawat awam, bagi memudahkan mereka memiliki rumah idaman, mulai 1 Januari 2018, Lembaga Pembiayaan Perumahan Sektor Awam akan melaksanakan pertama, membenarkan pembiayaan LPPSA ke atas hartanah yang dibangunkan ke atas tanah wakaf. Kedua, memasukkan yuran guaman berkaitan penyediaan perjanjian pembiayaan rumah sebagai sebahagian daripada skop pembiayaan LPPSA. Ketiga, membenarkan pembiayaan perumahan bersama atau joint loan daripada LPPSA antara suami isteri atau anak-anak dengan syarat semua pemohon adalah anggota perkhidmatan awam. Dan keempat, membenarkan pembiayaan perumahan bersama antara suami isteri atau anak-anak dengan syarat sekurang-kurangnya seorang pemohon adalah anggota perkhidmatan awam. Manakala pemohon bersama bukan pejabat awam perlu menggunakan pembiayaan institusi kewangan atau agensi yang mempunyai skim pembiayaan perumahan sendiri yang bersetuju menjadi pemegang gadaian kedua. Tuan dan Pertua, Petunjang ke-8 mengimbami Par Excellence Duniawi dan Par Excellence Ukhrawi. Sesungguhnya tiada siapa yang tahu dan dapat meramalkan apakah rupa bentuk wajah dunia pada masa mendatang. Tetapi pastinya Allah Ta'ala menyukai hamba-hambanya yang terus berikhtiar dengan gigih merancang masa depan demi kepentingan negara dan ummah seluruhnya. Berbekalkan mahfumnya surah Al-A'raf ayat 96, di mana Tuhan akan melimpahkan rezeki dan keberkatannya dari langit serta bumi selagi penduduk dan rakyatnya beriman lagi bertakwa. Sebab itulah dalam konteks negara ini, kerajaan mensasarkan Malaysia akan jadi sebuah negara yang pertamanya high income advanced economy menjelang tahun 2020. Kedua, nilai ekonomi dan dagangan semasa menjadi RM2 trilion pada tahun 2025. Ketiga, menikmati impact dan manfaat IR 4.0 yang mula menampakkan kematangan signifikannya pada tahun 2030. Keempat, watan yang lebih kompetitif dan bersifat hampir zero defect pada tahun 2040. Dan kelima, insyaAllah kita akan mencapai sebuah ketamadunan unggul di mana negara ini bakal tersenarai dalam gelanggang kelompok 20 negara termaju lagi terbaik di pesada dunia. Tuan dan Pertua, hakikatnya keluarga adalah institusi nukleus paling penting dalam membentuk nilai dan pengutuhan insan. Kerana kesepaduan sosial
lazimnya bermula daripada keharmonian dan kebahagiaan keluarga. Untuk itu, kerajaan akan mewujudkan satu entiti baru yang dinamakan Institut Penyelidikan Sosioekonomi atau SERI di bawah JPM dan juga menaik taraf KITA UKM atau Institut Kajian Etnik UKM sebagai institusi kebangsaan. Peruntukan yang sewajarnya akan disediakan oleh kerajaan. SERI berperanan mengkaji dan menilai keberkesanan dasar serta pelaksanaan program projek pembangunan negara terhadap rakyat. Manakala kita menyelaras pendidikan sosioekonomi peringkat negara dan mewujudkan indeks pembangunan sosial negara. Sebagai analoginya, jika EPU berperanan sebagai the brain dalam mengubah dasar ekonomi, manakala ICU sebagai hands and legs dalam pemantauan projek, maka kita dan SERI akan berfungsi sebagai the soul or the heart. Ia mencakupi aspek kerohanian dan jiwa, nilai-nilai murni serta program budaya berbudaya tinggi untuk membina jati diri generasi TN50 bagi menangani gejala sosial. Sehubungan ini, kerajaan sentiasa menghargai peranan NGO-JO dan akan terus bekerjasama dengan mereka dalam menangani masalah sosial. Penekanan akan diberikan pada institusi keluarga yang merupakan nukleus yang paling kecil namun paling penting dalam pembangunan dan kesejahteraan masyarakat kita. Tuan Yang di-Pertua, saya tahu ramai yang ternanti-nanti pengumuman-pengumuman tertentu kepada 1.6 juta penjawat awam. Sebagaimana yang saya wawarkan dalam Majlis Amanat Perdana Perkhidmatan Awam ke-15 pada awal bulan ini. Lantas demi menghargai sumbangan para penjawat awam, kabar gembira yang ditunggu-tunggu sudah pun tiba. Saya mengumumkan pertama, kenaikan pangkat time-based kali kedua bagi kumpulan pelaksana untuk tempoh 13 tahun selepas kenaikan kali pertama. Kedua, penjawat awam yang dibesarkan atas sebab kesihatan akan menerima faedah persaraan seolah-olah pegawai berkhidmat sehingga umur persaraan wajib. Ketiga, membenarkan gantian cuti rehat melebihi 150 hari digunakan sebagai cuti rehat pada tahun persaraan. Keempat, menaikkan kadar cuti rehat khas bagi pegawai perkhidmatan pendidikan daripada 7 hari kepada 10 hari setahun. Kelima, kerajaan buat pertama kalinya bersetuju memberikan kemudahan 7 hari cuti tanpa rekod sepanjang tempoh perkhidmatan bagi menunaikan umrah. Keenam, untuk memberi fleksibiliti, kerajaan akan menambah waktu satu lagi waktu kerja berperingkat iaitu bermula jam 9 pagi hingga 6 petang. Ketujuh, pakar perubatan grade UD54 yang ke atas yang telah diwartakan sekurang-kurangnya 4 tahun serta memenuhi syarat tertentu akan diberi kelonggaran 1 hari seminggu untuk melaksanakan waktu kerja fleksi. Kelapan, penjawat awam wanita yang mengandung 5 bulan ke atas dibenarkan pulang lebih awal 1 jam. Bagi melengkapi hasrat ini, suami yang bekerja, kerajaan juga dibenarkan pulang lebih awal sejam. Syaratnya suami dan isteri mestilah bekerja di lokasi yang berdekatan. Banyak komen. Kesembilan, meningkatkan kelayakan cuti bersalin daripada 300 hari kepada 360 hari sepanjang perkhidmatan, tertakluk kepada maksimum 90 hari setahun. Kesepuluh, pembelajaran sepanjang hayat pegawai perkhidmatan awam dengan melaksanakan kursus sarjana dan PhD secara in-house.
Ke-11 menaikkan kadar pencen terendah kepada RM1,000 sebulan, melibatkan lebih 50,000 pesara awam dengan sekurang-kurangnya 25 tahun tempoh perkhidmatan. Ke-12 pemanjangan kemudahan perubatan untuk ibu dan bapa kepada pesara kerajaan. Kesemua langkah di atas berkuat kuasa mulai 1 Januari 2018. Tuan dan Pertua, sebagai negara Islam yang progresif dan dinamik, kerajaan menghargai bakti ketua kampung, Tok Batin. Untuk itu, kerajaan mengumumkan bayaran khas one-off sebanyak RM1,500, melibatkan 9,800 orang. RM1,000 akan dibayar pada Januari 2018 dan RM500 menjelang Hari Raya Aidilfitri. Bagi memastikan kawasan kejiranan sentiasa selamat dan tenteram, RM40 juta diperuntukkan untuk meneruskan pemberian grant komuniti penduduk satu Malaysia sehingga RM10,000 pada persatuan penduduk yang berdaftar. Selain itu, RM40 juta diperuntukkan untuk Giat Mara melaksanakan program latihan dalam komuniti, khususnya di 50 kawasan projek perumahan rakyat untuk fasa pertama. Tuan dan Pertua, baru-baru ini seluruh negara dikejutkan dengan insiden menyayat hati, tragedi kebakaran pusat tahfiz Darul Quran Inti Faqiyah yang mengorbankan 23 nyawa. Setulus takziah kita ucapkan kepada keluarga yang terlibat demi memartabatkan syiar Islam dan pengutuhan jati insan, khususnya pengurusan sekolah tahfiz. Diperuntukkan RM50 juta kepada Giat Mara bagi membaik pulih dan menyenggara sistem pendawaian di semua tafsir, di semua tahfiz yang berdaftar di seluruh negara. Selain itu, bagi melatih pelajar sekolah tahfiz supaya lebih berkemahiran, skim latihan kemahiran Giat Mara akan diperkenalkan. Di samping itu, selain peruntukan RM588 juta bagi pembayaran allowan bulanan kepada Imam Bilal, Guru Kafa dan Guru Takmir yang diterima selama ini untuk lebih menghargai mereka, termasuk Tok Siak, kerajaan sukacita mengumumkan bayaran khas one-off sebanyak RM1,500 kepada mereka. RM1,000 dibayar pada Januari 2018 dan RM500 lagi menjelang Hari Raya Aidilfitri. Memberi manfaat kepada 65,000 orang dengan peruntukan hampir RM100 juta. Puan dan Pertua, demikianlah. Moga kita dapat merasakan bab kata orang tua-tua, sejuk Dewan Parlimen yang mulia ini di redup cuaca petang. Agarnya Tuhan memayungi dan merahmati pembentangan bajet 2018 ini. Mengambil iktibar daripada sirah perjuangan para anbiya, golongan solehin dan seluruh kehebatan sejarah bangsa kita sendiri, malah turut dipesan oleh Imam Ghazali dan Bapa Hamka bahawa apalah guna kita hanya kaya harta tapi miskin jiwa. Akan tetapi, apa yang kerajaan mahukan adalah sebuah bangsa yang bukan saja hebat fizikal, bahkan kaya jiwa dan kaya pekertinya, iaitu par excellence duniawi dan par excellence ukhrawi. Pucuk pangkalnya sepanjang berbulan-bulan yang lalu, segala kerja keras dan titik peluh kerajaan secara kolektif melibatkan semua kementerian dan agensi, pihak swasta, NGO, para belia, kumpulan profesional dan teramat utama pelbagai lapisan rakyat yang turut menyumbang idea dan cadangan melalui pelbagai platform dan saluran dalam merangka naskah besar ini. Kerana itulah, belanjawan ini mencipta tawarikh sebagai sebuah bajet yang paling inklusif pernah dipersembahkan.
Semuanya tidak lain dan tidak bukan telah dikarang dan disusun dalam memenuhi tuntutan daruriyat, hajiat dan tahsiniat demi mensejahterakan kehidupan rakyat sekaligus memakmurkan negara. Maka Tuan Yang Dipertua serta seluruh rakyat Malaysia, pada hemat saya selaku Perdana Menteri dan Menteri Kewangan, inilah belanjawan yang tidak pernah diperucapkan sedemikian semenjak saya mengambil alih tampuk kepimpinan negara ini, kerana ia bersifat holistik dan syarat dengan falsafah dan secara peribadi boleh ditanda sebagai sejarah sebagai ibu segala bajet. Sesungguhnya bagi pihak kerajaan, saya boleh berkata demikian kerana pada bajet kali ini telah terhimpun dan terungkap dalamnya pelbagai premis yang menjadi asas pada sebuah bajet komprehensif. Mengambil hitung seawal kepentingan bayi yang masih dalam kandungan sehingga lahir ke dunia ini sampailah urusan masa hadapan negara. Tuan Yang Dipertua, maka semuanya itu, maka ternyahlah segala apapun bentuk keraguan yang cuba dipolemikkan oleh Pakatan Pembangkang. Realitinya, Pakatan Pembangkanglah sebenarnya yang selama ini dalam keraguan. Mereka ragu dengan kepimpinan mereka. Mereka curiga-mencuriga antara satu sama lain. Malah mereka saling guna memperguna sesama sendiri. Dengan izin Tuan Dipertua dalam bahasa Inggeris, where there is no certainty in political leadership, how can they be trusted to provide sound economic leadership? Waima kononnya mau menghapuskan BRIM, kini menyokong pula dengan meniadakan GST, nak meniadakan GST tapi kini nak mengekalkan pula dengan zero rate, tambah lagi dengan balik semula pada SST, nak memotong cukai itu dan cukai ini, nak menghapuskan pinjaman PTPTN tapi kini nak diadakan kembali, nak memperkenalkan subsidi minyak tapi kini beralih kepada subsidi bersasar. Dengan izin sekali lagi bab kata orang putih, Tuan Yang Dipertua, the only thing consistent with the opposition is that they are continuously inconsistent. Asyik-asyik U-turn. Jangan bimbang. There will be more U-turn. Sehingga segalanya membuat pemikiran rakyat dikeliru. Tuan Yang Dipertua, lalu syukur setinggi-tingginya dipanjatkan kehadrat Allah Ta'ala dengan berkat kegigihan usaha kerajaan selama ini dikurniakan hasil bagi dituai dan dinikmati oleh rakyat Malaysia sekalian. Kepada penjawat awam yang dinanti-nanti telah pun menjelma, bagi menyanjung tinggi sifat walak dan kesetiaan tuan-tuan dan puan-puan dalam mendukung kemajuan negara serta melaksanakan sistem penyampaian kerajaan dengan cekap lagi berkesan pada rakyat, maka sukacita saya umumkan bayaran khas sebanyak RM1,500 pada semua penjawat awam. Bayaran ini diberikan dua kali, iaitu RM1,000 pada awal Januari 2018 dan RM500 lagi menjelang Hari Raya Aidilfitri tahun hadapan. Manakala tidak pernah dilupakan pada pesara kerajaan, bayaran khas sebanyak RM750
iaitu RM500 dibayar pada Januari 2018 dan RM250 lagi menyelang Hari Raya Aidilfitri. Tuan dan Pertua, oleh itu, biarpun kita dihedik-hedik dan ditikam-tikam, tak sedikit pun kan goyah barisan ini. Kerana kita yakin bahawa rakyat kini semakin bijak menilai yang mana kasa, yang mana satu intan. Lebih dahulu, lebih penting apabila rakyat menghakim dengan bijak nanti dan terus bersatu hati dengan kerajaan ini, barulah terbentang luas masa hadapan Malaysia yang cerah saujana mata memandang. Bagai disesuaikan dengan kalam megat terawis satu ketika dahulu. Dengar. Bila rakyat dan kerajaan menjadi satu, barulah negara gagah perkasa. Kerana pisau di tangan kita, mentimun pula di tangan kita. Kalau nipis dihiris, maka nipislah jadinya. Kalau tebal dihiris, maka teballah jadinya. Tuan dan Pertua, rakyat Malaysia terkasih, menyudahi kalam dalam melakar dan mencarta titian masa depan negara, sumpama membidak buah-buah catur, kita harus membaca gerakan dengan cermat dan mengatur strategi dengan penuh berhati-hati. Dan segalanya hanya mampu diperbuat dan boleh dicapai dengan adanya kerjasama ikhlas sepasukan. Bertuahlah saya kerana mempunyai bukan sekadar seorang timbalan Perdana Menteri, tapi jauh daripada itu seorang sahabat yang setia. Menteri, pemimpin parti komponen dalam Nahda Bahtera Malaysia. Lalunya bersumpah dan berjanjilah. Bersumpah dan berjanjilah. Kalaupun terpenggal putus tangan dari badan, sekalipun lumpuh kaki tidak lumayan. Amalah dan harapan rakyat yang kita
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan itulah dia membentangkan